Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning everyone. Good morning, Miss. Okay. Untuk pagi ni kita nak discuss soalan PYQ, previous questions for chapter 5 since kita dah habis cover all the tutorial and also the lecture. Okay, so kita akan start from the very first years yang kita ada starting from 2011, 2012. Okay, so for the first questions here, oh by the way, dekat PYQ yang lama-lama ni, dia punya format dah tak sama dengan sekarang. Kalau awak nak tengok exam awak macam mana sekarang, format yang latest, awak tengok yang 2020, 2021 tu latest. Kalau yang tahun-tahun yang way before tu, dia dulu format dia lain. Dan kalau awak tengok markah dia besar macam tu, sekarang markah dia tak besar macam tu dah. Okay, so for 2011-2012, the first question, so question for chapter 5 is on question number 2. Okay, on question number 2, so it states here, based on the reaction scheme below, okay, dia dah bagi awak starting material kita, and then dia bagi the flow chart. We have reagent A to form compound B, from compound B to react with reagent C to form final compound containing OH. Okay, so itulah reaction scheme yang dibagi. Lepas tu, the questions wants you to provide the reagent A and C together with structure B. So how are we going to do this? How are we going to start doing this? Macam mana kita nak start awak rasa? Kita nak tengok apa dulu? Boleh ke kita terus suggest A tu jadi apa, B tu apa, C tu apa? Kau awak kena interpret dulu apa yang dia bagi dalam ni. Interpret dulu. Okay, so apa yang dia bagi dalam ni? Bagi tahu saya apa yang dia bagi. Alkane. Alkane. Butane So, dia bagi. yes, kita start dengan kita ada alkane kat sini. And then kita punya another structure given here is we have OH on our compound. Maksudnya they belongs to which class of compound? Butanol. Alcohol. Alcohol. Okay, so you have alkane to start with. Okay, let's recall. Bila start dengan alkane, maksudnya kita kena guna reactions yang ada dalam alkane sahaja. Okay, let's recall. Reactions apa yang kita boleh buat dekat sini? If you start from alkane. Recall balik, alkane ada alkane apa? Hello, Kita kena alkane. reaction apa? Okay. Halogenation. Okay, kita ada halogenation dengan combustion kan? Okay. Yes, Miss. Apa yang awak rasa sesuai untuk kita apply dalam ni? Combustion or halogenation? Sorry? Halogenation. Halogenations, okay good. So halogenations maksudnya kita nak tambahkan halogen. Awak nak tambah berapa banyak halogen? 1 ke 2? Halogen kita belajar banyak tau. Dekat alkane ada, nanti dekat dalam haloalkane ada, dekat dalam alkohol pun ada. Sekarang ni halogenations kita melibatkan what type of reactions? Type of reactions yang terlibat addition ke, substitutions ke, eliminations ke, rearrangement. Elimination. Halogenations di dalam alkane. Recall again, how many type of reactions involved in alkane? Ada berapa je daripada 4 tu yang main tu? Halogenations maksudnya halogen. Ation tu dia boleh jadi addition, dia boleh jadi substitution, dia boleh jadi eliminations, dia boleh jadi rearrangement. Kalau awak cakap eliminations, eliminates, we want to eliminate the bond. Do we have any reactions taking place in alkane involving removal of bond? No. No. No, Miss. Jadi sesuai tak kalau kita kata ini adalah eliminations? Tidak. Tidak. No, Miss. Eliminations hanya berlaku bila awak nak form alkene. Kita tak ada pun such reactions from alkene to become alkene. Okay,
when you say haloginations, you must know what kind of reactions taking place in terms of dia punya type of reactions. Kalau bukan eliminations, adakah dia addition? No. No juga. No. Jadi dia apa? Addition ni belongs to Substitution. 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 So you want to replace one of your hydrogen. Okay, let's see. We have, kita ada berapa jenis hydrogen dalam ni? We have one type of hydrogen here and another type is this one. Yang ni, yang warna pink ni dia class of hydrogen dia apa? Boleh tak bagi tahu saya? Primary, secondary or tertiary? We have one alkyl group attached to it. Berapa? Primary. Primary. So this is primary hydrogen. Okay, what about carbon bearing the H yang warna biru? Secondary. Secondary sebab kita ada two alkyl group attached to it. Okay, so kita dah kenal lah. So maksudnya awak akan ada a number of product. Okay, tetapi sekarang ni, adakah kita nak dua produk? Dia bagi awak B sahaja. So structure yang kita nak form hanya satu structure sahaja. Macam mana kita nak tahu structure yang mana satu? Kita kena tengok pula nanti dia jadi apalah. Okay, can you please tell me what kind of reagents A yang awak boleh suggest dekat sini? A kita apa? Kalau you UV kata light. halogenations, maksudnya halogen lah, betul tak? Ya. Ya, awak nak suggest apa halogen awak? Yeah. Sorry? Nak apa? Cl2 miss. Cl2 boleh. With the presence of UV. UV. Ataupun boleh juga awak nak buat Br2 with the presence of UV. Okay, since kita akan ada a mixture of product to be formed here, but then structure given is only B, dia tak cakap B plus C. Okay, kalau dia nak satu je, kalau boleh, kita utamakan yang selektif. Yang selektif dalam kes ni adalah BR. Okay, kalau BR confirm dia akan bagi major product lah. Dia memang selektif sikit. Kalau CL dia ada bercampur-campur. So kalau soalan minta satu, awak provide lah BR. Kalau ada lebih daripada satu, bolehlah. BR boleh, CL pun boleh. Okay, tapi untuk kes ni kita bagi jugalah kalau awak letak CL2 pun. Okay, faham ke kenapa saya cakap BR ni is more suitable for this case? Sebab kita ada, dia minta satu structure je kat sini kan? Betul. Yes miss. So this is our reagent A. Okay, and then from reagent A, we react the alkane and also reagent A, kita akan dapat structure B. Boleh tak bagi tahu saya B awak apa? Kalau awak buat halogenations in alkane, awak akan buat free radical substitutions. Free radical substitutions will involve what kind of cleavage? Homolytic or heterolytic? Homo. Homo. If they are being selective, let's say we use the BR, to which classes of hydrogen yang dia akan remove? Dia akan substitute dekat mana? Primary or secondary? Bila awak ada BR2, kita akan masuk satu je. So kita akan dapat product of B. Kalau BR2, kalau BR ataupun NCl pun, kita akan favor major product. Major product akan masuk dekat hydrogen primary or hydrogen secondary? Secondary. Secondary sebab nak form major product. Jadi kita akan substitute one of the hydrogen attached to this carbon dengan BR, is it? Yes. Yes. Yes So, miss. tulislah, lukis balik kita punya structure. So kita ada CH3, CH, we have BR, and then CH2, CH3, ada 4 carbons kan altogether. Okay, that's our B. And then, dekat B pula, okay, dia sebenarnya kan awak, kalau awak tengok soalan ni, bila kita dah dapat BR ni, kita basically dah form haloalkane tau. Okay, soalan dulu-dulu ni, dia tak asingkan ikut chapter. Dia campur je ikut dia nak tanya. Sebab dia orang pun relatable.
dah masuk awak punya batch yang kiranya baru-baru batch baru-baru ni je, baru dia asingkan ikut chapter, dia tak tanya campur. So kalau ikutkan reactions structure B to become alcohol, kita akan guna reactions involved di dalam chapter 7 haloalkane. Okay, tapi kalau awak tengok sekarang, because haloalkane dia ada carbon bearing the Br here, kan, we have this carbon bearing the Br. I once told you that Br and carbon, bila dia ada high difference in terms of electronegativity, it is much easier for the group to be to leave the parent chain. Maksudnya Br tu is a good living group, this Br. Okay, jadi apa yang dia boleh buat dekat sini, saya cerita je lah, kita akan substitute. But now, nucleophilic substitutions, sebab kita nak tambah this O. OH awak ada lone pair banyak. Jadi apa yang dia akan buat dekat sini, our reagency awak belum belajar, kita akan guna strong base. Contohnya macam sodium hydroxide aqueous. Okay, sodium hydroxide aqueous, kita akan ambil OH minus, attack the carbon, electrophilic carbon, and then remove the Br. So awak punya reagency adalah NaOH ataupun OH minus, water pun boleh. Nanti awak belajarlah chapter 7, okay? Okay ke? Okay, Miss. Okay, next one. Kita tengok question number 2. Okay, show ionizations, propagations, and termination steps in the mechanism for the formations of B. Yang ni awak dah belajar belum? Sudah. Sudah belajar. Ni dalam chapter 5 lah. Dalam part alkane. One and only mechanism in alkane involve free radical substitutions. Free radical substitutions got 3 steps altogether. So dia dah bagi tahu sini ikut turutan. Awak pun ikutlah turutan. Ionization step 1, propagation steps 2, termination step 3. Okay, so kita buat. Kita buat sekarang ni. Kita buat. Sekejap. Okay, sebab kita dah ada direction atas tu, boleh je terus buat mekanisme dia. Okay, so kita pun start. Step 1. Okay, step 1 kena tulis Untuk ni je yang kita kena tulis step 1, step 2 apa. Step 1 is ionizations. Apa yang kita akan buat dekat sini, kita nak form apa? Kita nak form Free radicals. free radical from the Br and Br non-polar bond with the presence of UV. Light. UV, and then undergo, bila sebut mechanism kena show the movement of electrons. Movement of electrons in non-polar bond kita akan guna apa? Arrow. Arrow, half-headed arrow. So starting from the bond, half-headed arrow, one Br got one unpaired electron. So nanti kita akan dapat Br radical. Ada 2 Br radical daripada homolytic cleavage ni. Okay, once kita form this free radical, they cannot stay still. Kita akan proceed to the next steps. Steps number 2, we call them as Propagation. propagation. So the propagations will involve this free radical Br dengan kita punya alkane. Okay, so kita lukis kita punya alkane dulu. CH3, CHB. CHBr itu produk dia, sorry. CH kita keluarkan one of the hydrogen, CH2, CH3, and then we pair them up with this. Kita panggil tu radical. Okay, so this bond between carbon and hydrogen is non-polar. Jadi dia akan keluarkan free radical juga. Okay, this free radical of Br akan pair up with this free radical comes from the hydrogen. From this hydrogen. Jadi, bila kita break the bond between carbon and hydrogen, we'll get a new radical comprises of parent chain. But then don't forget to put the radical on this carbon plus with HBr. So HBr, radical dengan radical gabung dapat single bond.
And then during this step juga, sebab kita dah form this another new radical here, adakah dia pun akan duduk diam je? Tak. No, Miss. Dia akan buat reactions dia lah. Okay, so apa yang dia akan buat, dia sebagai radical, dia akan pergi attack orang lain pula. Siapa orang lain tu? Dia akan pergi attack BR2. Okay, BR2 yang dah pecah tadi, tapi kita kena bear in mind dia ada banyak dekat dalam awak punya reactions. Okay, jadi this free radical will pair out. Lepas tu kat sini kita ada juga dia pair out, yang ni kita bagi dekat D1. Nanti awak dapatlah this reaction, kita akan dapat apa? Kita punya produk yang kita nak. Okay, so kat sini kita padam kita punya free radical, kita letak BR. Okay, and then plus with, we'll get BR radical again. Tapi kita tak akan buat dalam BR radical pergi attack lagi. Kalau tak, nanti dia akan jadi repetition sebab apa yang kita dapat dekat sini, kita akan ulang balik buat benda yang sama. So repetition, enough with only these two sequence. Okay. Dan kita akan proceed dengan step number 3, nama dia apa? Termination. Termination. Okay, termination, kita akan combine all the radicals yang ada, all possible pair, supaya dapatkan balik bond between them. Dah tak ada lagi radical. Jadi kita akan ada combinations between BR radical and BR radical. Make sure dia bukannya macam ni ya, ni tak nak. Ni tak nak. Awak kena satu atas, satu bawah macam tu. Lepas tu nanti kita dapat lah BR, BR. Okay, itu yang first one. Lepas tu kita ada second. We have CH2, CH3. Macam mana tadi ya? Saya baca dia. CH3, CH2, CH3. Okay. CH3, H. Jadi sini, kat sini kita ada kita punya free radical to pair up with the same radical CH2, CH3, H, CH3. Saya susun dia, balikkan dia supaya nampak. Okay, jadi nanti kita dapatlah a new bond between them. CH3, H, H. Inilah new bond kita. Bond. Okay, last one, kita ada this free radical to pair up with the bromine radical. Kita guna homolytic cleavage. Homolytic cleavage pula. Half-headed arrow. Nanti dapatlah our final product CH3, CH2, CH3, and BR. Okay. So, inilah steps dia. Ada 3 steps. Ionization, propagations, dan juga terminations. Alright, ada lagi tak soalan ditanya situ? Mungkin dah tak ada. So, 8 markah datang pada mana? 8 markah, dia datang daripada 1, provide this reagent. 2, you provide the structure of B. 3, you provide the structure of C, the reagent C. 3 dah, 4, 5, 6. Ni. Macam tu tak? Kat sini, dia akan bagi 1. 1, 2, 3, 4, 5.
7 mana? Okay. 1 dia 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, saya tahu. Yang untuk yang sama dia bagi 1. Nampak tak? Dua reka ni dia bagi 1. Yang berlainan dia bagi 1. So, total 8 markah. Okay. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dia satu lagi. 8 sebab dia berlainan. Okay. That's for 2011, 2012. Tapi baru A yang lagi. B pula. Okay. We are given acid catalyst dehydrations of 1 pentanol. So we should start from 1 pentanol structure. How are you going to draw this 1 pentanol? Parent chain first. Parent chain ada berapa carbon? 5 carbon. 5 carbon. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, lepas tu 1 all belongs to OH located at which carbon? Carbon number 1. Carbon number 1. So the rest belongs to CH2, CH2. Okay, so this is your 1 pentanol. Acid catalyst dehydrations. What is the reagents used in acid catalyst dehydration? The keyword here is dehydrations. D means you want to eliminate. So these reactions will form Alkene. alkene, and they got mixture of alkenes due to kita ada banyak carbon, so kita ada possibility untuk rearrange them. Okay, so these dehydrations akan bagi alkene. So can I know what kind of acid catalyst to be used? Concentrated acid. Okay, concentrated acid. Who is your acid now? H2SO4. H2SO4 with the conditions of Heat. heat. Okay, good. Heat. Okay, draw the structures of all the products formed and label the major product. So how do you determine the products to be formed? Okay, kita akan tengok from these dehydrations, you want to eliminate siapa? Kalau tengok dehydration, kawan nak eliminate OH minus. OH je, Water. water. So kita nak remove H, kita nak remove Water means. H. Okay, good. So water lah, H dengan OH. So kita ada OH, okay, kita akan keluarkan dia punya bond supaya lagi nampak. Kita ada OH located at the first carbon, and then we have hydrogen located at the first carbon. Okay. Kelas ke bawah sini. Okay. So kita ada possibility untuk dapat alkene between carbon number 1 and carbon number 2, is it? Yes. Yes miss. If we recall, when we remove the bond between carbon and OH, kita buang kat sini, kita akan create what kind of intermediate species? Carbocation. Carbocation. Okay, so if you form carbocation up here, we are about to form carbocation in here, can I know what is the stability of this carbocation? Primary. Primary. Are they stable enough? Ataupun kita berdapat a more No stable miss. carbocation? Boleh a Boleh. better one. Okay, More kiranya stable. bila awak ada carbocation and then you have more carbon next to you. Dia bukanlah satu saja, maksudnya adalah carbon lagi, panjang lagi. Kita kena consider rearrangement. Okay, untuk case ni, kita nak consider tak rearrangement? Kalau dari primary, awak rasa? Kena Okay, reconsider. yes, sebab kita ada adjacent carbon. Okay, tengok dekat adjacent carbon awak sekarang. Awak ada apa dekat adjacent carbon awak number 2 ni? Hydrogen. Hydrogen on D kan? Kalau ada hydrogen on D, what kind of rearrangement can be done in order to get a more stable carbocation? 1,2 hydride shift. Okay, 1,2 hydride shift. Jadi kalau kita apply 1,2 hydride shift, awak akan dapat carbocation dekat sini. Bila dapat carbocation kat sini, adakah produk awak hanyalah
carbon-carbon double bond between carbon number 1 and 2? No. Kita dah No. ada more adjacent carbons kan? Tadi kita ada, kalau dekat carbon ion dekat carbon number 1, kita hanya ada carbon number 2 as our adjacent carbon. Bila kita tukar tempat carbon ion, kita apply the rearrangement, kita sekarang ada berapa neighboring carbon? 2. 2. Jadi boleh tak kita buat double bond in between these two carbon? Maksudnya satu belah kiri, satu belah kanan. Boleh, Miss. Boleh. And do they give different stabilities? Maksudnya adakah struktur yang kita dapat tu struktur yang sama ataupun berlainan? Berlainan. Berlainan. Jadi sebab itulah dia cakap dapat mixture of alkenes. Macam nak tahu dapat mixture ke tak, kena consider all these possibilities. Okay, jadi kita salin balik produk yang kita akan dapat. CH3, CH2. Now in between this carbon, kita boleh dapat double bond. Means from one hydrogen, from 2 hydrogen, we are left with only 1 hydrogen. Okay, and then at carbon number 2 tu, kita dah kita ada apa? So kita ada carbon number 1, so kita tinggal hydrogen. Okay, ni kira tak ada lawak sebab saya dah ni kan, dah tukar jadi positif. Lepas tu, apa lagi? Dekat tepi sana, kita dapatlah CH3. Okay, so this is our first product to be formed. Lagi kita ada satu lagi CH3, CH2, CH2, CH. Kita tunjuk dah dia punya ni. CH double bond CH2. Okay, right. So antara dua ni, siapa yang kita akan kata major product, siapa yang minor product? Okay, Miss. Siapa major, siapa Yang atas meja. yang atas major, yang bawah? The Minor. first one is major product. Yes. Second one Kenapa yang atas major product? Macam mana awak determine dia major product? Dia minor. dengan rule apa? Ada 4 different alkyl group around the double bond. You sure 4? I cannot see 4. I can only see 2. Is it? Tu. Okay. Kalau minor product ada berapa? 1. 1 only. Jadi Okay, boleh kita baca awak soalan yang seterusnya. State the rule used to determine the major product. What is the name of the rule? Carbocation rearrangement, Miss. Rule. Zaf rule. Okay, Shazaf's So, rule. Zaf rule. Yes. Shazaf's rule. Okay. Lepas tu, dia just terus state je. Kalau dia kata, identify, awak kena bagi tahu. Shazaf rule states that in an elimination reactions, okay, highly substituted alkene will be the one with more substituents around in I. Ikutlah ayat macam mana, asalkan bawa maksud yang sama. Okay, question number 3. Write the chemical equations. Okay, dia minta kita provide chemical equations when the minor product is stated here, the minor product react with chlorine gas. This is the first reaction. Acidified water, the second reactions, and bromine water, the third reactions. Jadi ada berapa chemical equations yang kita kena buat? 3. 3. Okay, jadi kita start dengan apa? Minor product kita lah. So we take our minor product here. Kita buat 3 reaction. Okay. 3 reactions kita, 1, 2, 3. Okay. Now, the first reaction kita react dengan chlorine gas. Okay, chlorine gas sekarang ni kita undergo apa nama reaction ni kalau kita react dengan chlorine gas sahaja? Chlorine gas in inert solvent. Kita akan dapat apa produk kita? Awak? Yes, Kita Miss. dapat
Produk kita kalau tambah Cl tu, dua-dua karbon dapat Cl ke ada satu dapat Cl, satu dapat H? Dua-dua Dua-dua dapat dapat Cl. Cl dengan H. Dapat Cl dengan H. Dua-dua dapat Cl dengan H? Cl. Cl2. Okay, ni sekejap. Ni tak lengkap. Ni ada satu hidrogen. Ikutlah awak nak buat macam mana. Kalau saya suka tunjuk apa yang ditambah. Kalau awak nak buat condense semua pun tak ada masalah. Okay. Lepas tu kita ada second reactions where we're gonna react with acidified water. So how do you write the acidified water? H2O2 miss. H2O. Sorry, H2O. H2O+. Yes, H2O, H plus ataupun H2O plus. So dia acidified water lah. Nama dia hydration. Awak nak tambah air. Ni kan ada dalam mekanisme kita. Okay, produk yang kita akan dapat adalah kita akan dapat compound apa kalau kita tambah acidified water ni? Bila tambah acidified water, kita akan dapat alkohol. Sekarang ni awak ada dua benda yang awak akan tambah. Hydrogen dan juga OH. Can you please tell me? Okay, can you please tell me hydrogen nak masuk dekat which carbon? With the more number of hydrogen. Okay, now tell me which carbon? Carbon number 1 or carbon number 2? Carbon number 1 miss. Carbon number 1, hydrogen masuk. Means carbon number 2, siapa masuk? OH. OH miss. Ya, boleh tak bagi tahu saya what is the name of the rule applied here? Markovnikov. Markovnikov rules. Okay, good. Okay, the last Markovnikov. one. Ya, kita akan reactkan dengan bromine in water. Dia bukan bromine water Wak. Sebenarnya dia bromine in water. Okay, jadi kalau bromine in water, kita ada bromine gas obviously. But then the solvent to be used is water molecule, which is polar solvent. Bila kita ada polar solvent, will they take place in the reactions? Kalau ada polar solvent? Yes miss. Yes, maksudnya sekarang, kalau awak tengok reaction number 1, we have Cl2 and CH2Cl2. Cl2 dalam inert solvent, dua-dua masuk Cl. Tetapi kalau Br dengan ada water, kita akan ambil satu daripada Br, kita akan masukkan Br. Daripada water, kita ambil OH. Okay, now, you have two things to be added, different things. Jadi awak kena pilih. Awak kena pilih nak masukkan siapa dekat siapa. So somehow akan apply Markovnikov rules. Tapi kita tak ada hydrogen. Siapa yang akan bertindak macam hydrogen? Br or OH? Kalau ikut Markovnikov, hydrogen akan attack carbon with the most number of H. Tapi sekarang dalam kes yang ketiga ni, we got no hydrogen. We got only Br and OH. Tapi dia still akan apply Markovnikov. Siapa yang kita akan apply ikut ke hydrogen? Br ke OH? Br. Br. Good. Br akan masuk kat first carbon. OH akan masuk dekat second carbon. Okay. Itulah untuk question number 2 ni. Yes. Can we write Br2 in H2O on top of the arrow? Usually Br2 atas, H2O bawah. Dia sebenarnya nak lagi tepat, Br2 dia macam ni tulisan dia sepatutnya. Tapi dia ada banyak isu lah sebenarnya benda ni. CH3, CH2, let's say CH3 plus Br2 dan only the H2O. Ni yang sepatutnya. Samalah yang macam lain tu. Plus Cl2. Ini yang sepatutnya Wak. Yang macam ni. So kalau awak letak Br2, H2O, saya rasa tak ada masalah pun. Cumanya sepatutnya begini yang macam saya buat ni. Tambah. Tak apa, nanti kita akan go through yang tu balik bila kita buat untuk latihan kerja calon lah. Sebab kita akan tengok past years punya students buat macam mana. Maksudnya dia buat jawab macam mana. So dari situ kita akan buat penambahbaikan. Sepatutnya yang ni yang betul Samalah water pun plus water, lepas tu ada H plus. Lepas tu yang ni plus Cl, lepas tu ada CH2Cl2. Ikut je macam yang saya ajar dalam lecture note tu.
yang saya ajar dalam kelas hari tu. Okay, we still got time. Boleh kot kita buat ni. Okay, this question is very big question. Okay, dan selalunya dia bercampur banyak chapter. Tapi ni rasanya more to chapter 5 ni lah. Dan kalau awak tengok markah dia 20 markah. Sangat besar. So kalau seorang buat maths dengan soalan ni, habislah. Ni zaman saya rasa ni. Saya 2000 lepas ni, tahun lepas tu. Tapi lebih kurang lah. Maksudnya markah dia besar sebab dulu kita boleh pilih soalan. Okay, so the questions kita baca sama-sama. 2-methyl pentane reacts with Br2 in the presence of light to yield L. So bila awak buat soalan macam ni, soalan macam ni, saya rasa tahun lepas pun ada soalan macam ni juga, tapi tak panjang macam ni lah. Awak keluarkan sentence by sentence. So we have the first sentence here, 2-methyl pentane react with Br2. So kita keluarkan dulu 2-methyl pentane kita. 2-methyl pentane ada berapa karbon? 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, saya dah start guna structural formula. Awak pun kena biasakan. At carbon number 2, we have methyl. Okay, this is our 2-methyl pentane to react with Br2 in the presence of light to yield L. Okay. Awak boleh ke buat keluar siap-siap L awak? Boleh tak? Kita buat kelas siap-siap lah. Okay, jom kita tengok L awak dapat apa. Sekarang Boleh. awak ada alkane, awak ada Br2, awak ada light. Kita nak buat reaction apa? Type of reaction apa yang kita buat? Free. Halogenation. Yes, kita akan buat free radical substitutions, okay? Bila free radical substitutions, awak akan substitute one of the hydrogen dengan Br. Okay, so sekarang ni dia dah cakap sini, monobrominations product. Maksudnya dia akan fokus only one product to be found sebab tu L sahaja. Okay, jadi awak kena tengok possibility. Awak tengok kat mana ada hydrogen, dekat situ dia boleh keluarkan. Dekat carbon yang kalau kita letak dalam ring, this is 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 and 5. Dekat carbon number 1 ada hydrogen tak? Ada. Ada. So class of hydrogen kita apa dekat carbon number 1? Right? Primary. Primary. Okay. Dekat carbon number 2 ada hydrogen tak? Ada. Ada. So class of hydrogen dia apa dekat sini? Tertiary. Tertiary. Good. Dekat carbon number 3 ada hydrogen tak? Ada, Miss. Ada. Berapa dia punya class of hydrogen? Secondary. Secondary. 3 dengan 4 sama tak class of hydrogen ni? Sama, Miss. Sama. Carbon number 5 sama tak dengan carbon number 1? Ya. Sama. Okay. So kita ada possibility primary, secondary and tertiary. When we react our alkene with Br, kita tend to dapat only selective product, iaitu major product. Sebab tu dia dah sebut sini monobrominations product. Satu sahaja produk yang dia nak. Okay, awak rasa dia akan masuk dekat carbon nombor berapa kita punya Br to be substituted? Carbon nombor berapa kita nak masuk? Awak kita nak masuk Carbon number 2. carbon number 2. So kita masuklah Br dekat sini. So it's gonna be your L. So ini adalah L awak. Okay, lepas tu kita sambung. Dehydrohalogenations of compound L. So maksudnya dari compound L ni, dia akan undergo dehydrohalogenations. Dehydrohalogenation, type of reaction apa yang kita nak buat? Dehydrohalogenation, apa type of reaction dia? Elimination. Eliminations. Your eliminations, you want to remove siapa from haloalkane? Apa kita punya reagent? Reagent kita apa? Dia kata
dehydrohalogenations of compound L forms M dengan N. Okay, nak forms M dengan N kena ada reagent. Apa reagent untuk dehydrohalogenation? KOH in ethanol. Yes, kita akan guna KOH in ethanol, and reflux. Okay, kita akan dapat apa? Kita akan dapat M Reflux. dengan N. M dengan N yang kita dapat bila eliminations, kita dapat class of compound apa? Alkene. Alkene. Jadi Alkene. kita akan tengok, we are going to remove this Br and also hydrogen. The hydrogen must comes from either 1, 2 or this third carbon sini. Okay, jadi awak nak remove, kita dapat 2 sahaja. Kalau kita remove the first carbon here, dia akan dapat sama produk dengan dari atas ni. Kalau kita dapat double bond between first and second carbon. And then because the second carbon also adjacent to the third carbon, kita pun boleh remove hydrogen from the third carbon. So your two product gonna be 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ini adalah kita punya first product. And then kita ada our second product of this one. Tapi kita ubah dia punya kedudukan. Okay. So dia dah bagi tahu belum? Siapa M, siapa N? Dia cakap sini M and N as the respective major and minor. Maksudnya yang disebut dahulu adalah major, kemudian adalah minor. Siapa major dalam kes ni? Kiri ke kanan? Kiri. Kiri. So kita tulis M dalam kurungan major product. Kalau yang ke kanan ni kita adalah N, dia adalah minor product. Hati-hati bila labeling. Tak labeling pun salah, salah labeling pun tetap salah lah. Okay, awak tak label, awak salah walaupun awak ada key structure. Okay, lepas tu. Oxidative cleavage on M. Oxidative cleavage on M gives ketone P and carboxylic acid Q. Okay, sekarang ni M pula, kita akan fokuskan pada M. Okay, let's say kita buatlah ni kat dia. Okay, M ni kita akan undergo oxidative cleavage. Okay, bila dia kata oxidative cleavage, kita ada 2 reagent yang kita guna untuk oxidative cleavage. Okay. Tapi dia dah bagi tahu belum produk apa yang dia dapat? Dah, dia cakap ketone dengan carboxylic acid. Antara the 2 oxidative cleavage reactions yang berlaku, reagent mana yang akan bagi ketone dan juga carboxylic acid? Yang guna apa? Ozone ke nak guna hot acidified cheminophore? Ozone. Ozonolysis, you cleave, you simply insert O, then you will get only ketone and aldehyde. But at the moment, Hot acidified cheminophore. yes, your possible product are ketone and carboxylic acid, means awak tak dapat carboxylic acid dalam ozonolysis. Jadi kita akan go for hot acidified cheminophore. So how are you going to write this reagent? You first mention the cheminophore, comma H plus because the acidified cheminophore together with heat. Okay, bila kita undergo this reaction, kita akan dapat ketone. Our ketone belongs to P. So P kita ketone, kita buat dulu. Plus, satu lagi adalah Q. Q kita carboxylic acid. Macam mana kita nak buat this oxidative cleavage? Apa steps kita? Nampak double bond nak kena buat apa? Potong. Potong. Bila potong, salin balik berapa karbon dekat dia. Okay, kita tengok. Kalau kita start numbering 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Carbon number 1 and 2 tu, dia akan dapat apa? Ketone ke carboxylic acid? Carbon number 1 and 2 yang this part, dia akan dapat apa? Ketone ke carboxylic acid? Ketone, miss. Kenapa dapat ketone? Apa awak punya indicator? What is your Dia indicator? punya yang terminal. The terminal sama. Tak juga. Kita tengok apa dalam ni.
Kita tengok the presence of Hydrogen. hydrogen at the carbon double bond kan? Dekat carbon yang involved ni kita ada tak hydrogen? Yes. Yes, tak ada hydrogen. Bila tak ada hydrogen sebab tu kita dapat Ada. ketone. 1, 2, 3. Tak ada kan nak? Sebab tu kita dapat ketone. And then we are left with this carbon number 3, 4 and 5. Okay, kita lukis balik. Kita pun ada 3 carbon. 1, 2, 3. Okay, sekejap saya terbalik tadi. 1, 2, 3. Okay, but then dekat carbon number 3 tu, the first one here, kita ada double bond. Simply letak O. Lepas tu, yang dekat H kita akan pairkan dia dengan O. So dapatlah carboxylic acid awak. So awak still ada 6 carbon total. 1, 2, 3, 4, 5, 6 boleh. Okay ke? Okay, Miss. Okay. Lepas tu sambung lagi. Whereas similar reactions on N, okay, tengok pula dia pergi fokus dekat N. Similar reactions on N maksudnya guna juga hot acidified cheminophore forms ketone R and CO2. Okay. Ketone R and CO2 yang ni pula dia buat reactions dengan hot acidified cheminophore. Kita ada cheminophore heat, H plus dan juga heat, dia akan dapat ketone R and CO2. Okay, ketone R kita adalah ketone dan juga CO2 lah. CO2. Kenapa dapat CO2? Awak tengok dekat sini. The bond cleavage akan berlaku di sini. When you have 2 hydrogen attached to your carbon double bond, you will get CO2 and water lah. Sebab tu dia kata sini CO2. Dia tak letak water tapi sebenarnya dapat juga. Lepas tu untuk satu lagi pula dia dapat ketone sebab apa? Dekat carbon here 1, 2, 3, 4 we got no hydrogen attached to it. Sebab tu dapat ketone with how many carbons? 1, 2, 3, 4, 5. So kita dapat 1, 2, 3, 4, 5. At carbon number 2, we have this double bond, the double. Okay. Alright, treatment of M with acidified water yield as M, kita react dengan acidified water. Acidified water kita ada H2O, H plus. Okay, kita akan masukkan H dengan OH. Awak akan dapat S. Okay, S awak adalah apa? So, kita buat 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sini still ada. Dan berubah adalah double bond dah bertukar. Hydrogen nak masuk dekat carbon number 2 ke carbon number 3? Hydrogen masuk dekat carbon number 2 ke carbon number 3? Kita ada H dengan OH. Hydrogen nak masuk kat mana? Number 2. Number 2 or 3? Number 3, Miss. Number 3. Okay, hydrogen masuk kat number 3 means that dekat sini kita akan ada OH. So this is your S. Hilang? Sampai situ kot. So dia dah minta write the chemical equations for complete combustions of 2-methyl. Ni je lah yang kita tak buat lagi. Lepas tu dia minta lagi. Combustion, dehydrohalogenations of L. Dah buat dah. Oxidative cleavage of M dah buat dah. Kita dah suggest semua structure. Tinggal write mechanism sahaja. Dan juga show how Q can be synthesized from ethene. Jadi saya akan sambung dengan kelas lain lah. Awak semua boleh tengok 2011, 2012 punya questions. Okay, 2011, 2012 punya question. Semalam kita dah buat dah dengan kawan-kawan awak. Tapi sampai soalan ni lah, sampai soalan 6. Dia sampai soalan 6 tapi tak habis lagi. Yang mana yang tak habis lagi? Yang saya highlight in green tu. Okay, so kita akan sambung je lah apa yang kawan-kawan nak buat. Guna balik je apa yang structure yang diorang dah dapatkan semalam. Okay, so the questions ask you to write the chemical equations for complete combustions of 2-methyl pentane.
Okay, ni first one. And then kita kena buat the mechanism for the formations of S. Okay, tak apalah. Kita buat dulu chemical equations for complete combustions of 2-methyl pentane. So how are we going to start doing this? Dia minta combustions of 2-methyl pentane. Combustions is one of the reactions in alkene. Jadi kalau dia minta combustions tu, macam mana kita nak bagi dia? Combustions of 2-methyl pentane. Saya buka mic kan? Ha? Dengar tak suara saya? Dengar. Combustions of 2-methyl pentane, macam mana kita nak buat dia? Combustion ni is one of the reactions in alkene. Alkene ada dua sahaja, combustion dan juga halogenation. Okay. Kalau combustion, macam mana kita nak buat ni? Macam kita nak start buat dia? Tak dengar ke? Kelas? Dengar Miss. Saya tanya sekarang, macam mana nak buat combustions of 2-methyl pentane? Macam mana kita nak start buat dia? 2-methyl pentane Okay, react macam dengan mana? oksigen. Okay, boleh. Tapi 2-methyl pentane lukis dulu structure dia macam mana? Macam mana lukis 2-methyl pentane? Start dengan apa? 5 carbon parents. Okay, 5 parents carbon. Lagi? Dekat carbon kedua ada metal. Okay, good. Thank you. So we have CH3, CH, CH2, CH2, CH3. So this is your 2-methyl pentane. Bila sebut combustions, you kena react dengan O2 untuk dapatkan. Kalau combustion dapat apa? CH dengan O dapat? Carbon dioksida dengan water. Yes, carbon dioxide and water. But now, have you balanced the reactions? No. No. So macam mana kita nak balancekan? Tengok, kalau carbon awak, kita check yang different dulu. Carbon, hydrogen baru oksigen. Carbon ada berapa? Carbon ada Ada 6. 6. Lepas tu hydrogen ada berapa? 6. Okay. Hydrogen ada? Empat 14. Okay, kalau 14 sekarang kita ada H2, so kita nak tulis 14 ke? 14 kan. Okay, 14 hydrogen jadi 7 lah. Okay, 7 hydrogen. So sekarang kita left with only oxygen. Oxygen we have 6 7. times 2. Yes, 6 times 2 we have 12 and then plus 7. So 12 plus 7 kita akan dapat 19. Tapi 19 hanya untuk O. Bila ada O2, kena jadikan 19 over 2. So this is going to be your balance equations for combustions of 2-methyl pentane. Okay, lagi apa soalan dia? Soalan dia cakap apa lagi? Soalan minta write the mechanism for the formations of S. Okay, mechanism untuk S nak jadikan S. Tengok mana S kita. Okay, S kita adalah ini. From this alkene, alkene M major ni, nak jadikan this S. Okay, so kita ada 1, 5, 2-methyl, 2-pentene. So kita ada 2-methyl, 1, 2, 3, 4, 5. 2-methyl, 2-pentene to form this product of 1, 2, 3, 4, 5. At carbon number 2, we have methyl and OH. Okay, so sekarang ni, kita ada dari alkene nak jadi alkohol. Can you please tell me, okay, bukan can you please tell me, sorry. Kita tengok balik apa yang kita guna dalam ni. We have H2O and H+. H2O and H+, kita kena buat mekanisme. Dalam alkene, banyak ke mekanisme awak kena buat? Ada berapa? Dalam alkene? Ada 4. Ada 4. Jadi, yes, bila ada 4, kita nak buat apa? Ya, ada 4, itu hydrokarbon. Dalam alkene sahaja. To be specific, dalam electrophilic addition sahaja, ada berapa mekanisme yang awak kena buat?
Ada berapa mekanisme awak kena buat? Ada berapa mekanisme awak kena buat? Hai, saya penat betul kelas macam ni. Saya dah tak Ada salahkan. Apa dia? Ada? 2. Ada 2. Apa yang nama yang kita nak buat ni? Kalau awak nak tambah, nak jadikan alkohol? Apa nama dia? Apa nama reaction ni awak? Mechanism of hydration. Hydrations. Is it? Hydrations kan nak tambah air. Nak tambah air maksudnya nak tambah H Betul. dengan OH. Okay, so what is the first steps involved dalam reactions ni? Hydrations. Okay. Saya tukar yang ni HCO plus senang. Okay, kita nak guna yang mana dulu? Apa first steps kita? First step kita ada alkene sebagai apa? Nucleophile ke electrophile? Nucleophile. So alkene as your nucleophile, you want to attack electrophile. So between water and H2O+, siapa yang lebih electrophile? Maksudnya lebih ready untuk di-attack. The one with positive charge or the one with lone pair? The one with positive charge or the one with lone pair? The one with lone pair or positive charge, who is more eligible to become the electrophile? Electrophile is electron deficient species. Electron deficient species, it should have less electron on them. Lone pair symbolizes more electrons. Positive charge symbolizes less electrons. So who's going to be a more ready to be attacked? Electrophile, H3O plus or H2O? H2O+. Yes, first you need to react with H3O+. So kita ada this H3O+ with only one lone pair and also positive charge. So this nucleophile will take one of the hydrogens into the compound and then break the bond between this H and also O. Lepas tu kita akan dapat apa? Bila kita dah pecahkan double bond, satu terima, satu lagi tak terima. Jadi kita akan form apa, Wak? Carbocation. Yes, carbocation. Now, you are going to add two different things, hydrogen and OH. What kind of rule to be applied here? Rule apa yang kita nak guna bila kita nak tambah hydrogen dan juga OH? Dua benda yang berbeza. Adakah nak masuk mana-mana je? Nak kena guna rule apa nak tentukan? Markov-Nikov. Yes, Markov-Nikov. Markov-Nikov rule cakap hydrogen will be added to the carbon with more number of hydrogens. Okay, jadi sekarang ni antara carbon number 2 dengan carbon number 3, who's got more electron on them? Carbon number 2 or 3? Number 3. Carbon number 3, maksudnya carbon number 3 yang akan ambil hydrogen. Means the neighboring carbon, the carbon number 2 will become the carbocation, is it? Yes. Yes. Whenever you have carbocation, you must always check for their stability. Okay, at the moment, you have what's your carbocation class? Kita ada primary, secondary and tertiary. What about this one? Cuba tengok keliling carbocation tu, ada berapa alkyl group? Yes, ada berapa alkyl group attached to this carbocation? 3. 3. Maksudnya kita dah form apa kelas dia? Tertiary. Tertiary carbocation. Ada lagi tak yang akan lagi stabil dari tertiary? Tak ada. Tak ada. Jadi perlu tak kita buat rearrangement? Tak perlu.
Tak perlu. So can we proceed to the next steps? Tertiary. Okay, so kita akan proceed to the next steps. Okay, next steps kita dah No. masukkan hydrogen. Maksudnya kita nak masukkan oksigen OH pula. Jadi, apa yang kita akan buat dekat sini? Tadi Tak during perlu. this steps, yes. Tadi during this step kita akan remove water. We still got water in here. Jadi, the water, now this carboxyl ion has Yes. become the electrophile. Okay, the water will attack the electrophile sebab water got more electrons on them. Automatically they will become the nucleophile. So this is going to be the nucleophile. Now they will simply attack this carboxyl ion with less electron on them sebab dekat positive charge ni dia ada electrophilic side, dekat water kita ada nucleophilic side. Dekat mana side dia? Ini nucleophilic side. Dekat sini pula kita ada electrophilic side. Okay, yang kurang elektron. Sebab tu dia boleh buat reaction, buat bond antara dia orang. Bila kita masukkan water dekat this carboxyl ion, apa yang awak akan dapat? Salin balik structure tu. 1, 2, 3, 4, 5. Here we have 1 and also 2 here. So kita buat kat sini O kita. O, H2 is it? H. Tadi ada 2 lone pair, sekarang tinggal 1 lone pair sebab tu dia adalah positive charge. Okay, so kita dah dapat belum alkohol kita? Dah dapat ke alkohol kita? Kalau ikut sini? Belum. Belum. Jadi apa yang kita kena buat? Kita nak keep only this OH. So what should you do? Eliminate H plus. Yes, take the hydrogen. Macam mana nak take the hydrogen? Tadi kita ada extra hydrogen kan? Water kan atas ni. So kita akan reactkan this water again to become the nucleophile. This protonated alcohol will become the electrophile. We donate this one lone pair to this hydrogen, break the bond between them. Okay, jadi nanti awak akan dapat awak punya product of 1, 2, 3, 4, 5 with 1 methyl and 1 OH together with your side product of apa? Apa side product yang kita dapat kat sini? H3O plus. H3O plus kita akan regenerate balik kan. H3O plus ni basically the acid catalyst lah. Okay, acid catalyst yang kita guna dalam our reaction, kita regenerate. So this is gonna be our final product of, what is the name of this compound? Cuba tengok nama dia. Here we have 1, 2, 3, 4, 5. Okay, macam apa nama dia? Boleh tak bagi tahu saya? Dia tak minta tapi saya minta. Nama dia apa? 2 methyl. Yes. 2 pentanol. Yes, 2 methyl 2 pentanol. Okay, good. Right. Next question, kita dah buat mechanism. Lepas tu dia cakap lagi. Show how Q can be synthesized from ethene. So this term synthesize, another term used for synthetic pathway. Okay, maksudnya dia cakap tunjuk macam mana Q boleh terhasil daripada ethene. Kita tengok mana Q kita. Our Q now is this carboxylic acid. Okay, this carboxylic acid to become comes from ethene. Okay, jadi kita tengok. Kita ada ethane kan, kita start dengan ethane, nak jadikan this carboxylic acid ada berapa carbon? 1, 2, 3, betul ke ni? 1, 2, 3. Oh, saya rasa ini adalah reaction dari chapter lain dah ni. Okay, tak apa. Kita boleh skip lah dulu soalan ni. Ini dia dah masuk beberapa reactions dalam chapter 7. Okay, chapter 7 kita haloalkane. Dulu soalan dulu, zaman dulu, dia campur semua. Dia maksudnya bukan asing-asing ikut chapter dah. Sekarang pun memang dia asing tapi ada je yang bercampur sikit kalau relatable. Tapi yang ni memang markah dia contoh 20 markah. 20 markah tu semua boleh tanya macam-macam sampai chapter 12. Kalau untuk sintesis ni dia agak susah lah sebab awak belum belajar. Yang saya boleh tunjuk macam mana, okay, saya bagi awak hint line. Ethane we have 2 carbon, CH2, CH3. So you aim
you aim to add carbon to them. CH3, CH2, C double bond O, OH, is it? Okay, dari sini awak dah nampak kita ada beberapa benda nak kena buat. Satu dari alkane, okay, daripada 2 karbon kita nak tambah 3 karbon, betul tak? Betul. Dalam awak punya reaction so far adalah alkane, even in yang Betul. awak belajar chapter 6 tadi pun, awak belum belajar cara untuk tambah karbon. Okay, untuk tambah karbon ada 2 cara sahaja. Sama ada you tambah cyanide group, NaCN, ataupun KCN, ataupun you buat Grignard reagent. Kedua-dua cara tambah karbon ada dalam chapter 7. Okay, chapter 7 dia dah melibatkan nucleophilic addition. Electrophilic additions takkan tambah karbon. Nucleophilic additions boleh tambah karbon. Jadi dia ada a bit of chapter 7 in here. Saya buat je lah sebab kita dah go through this question. In here, okay, kita the only possible reactions taking place here is apa kita panggil tu? Sebab kita nak form the haloalkane, jadi kita akan buat substitution lah, tambah halogen. Okay, let's say kita tambah Br. Kenapa saya buat CH2, sorry, CH3. Okay, kita akan tambah Br, so let's say Br2 NuV, kita akan dapat CH3, CH2, Br. Okay, awak dah ada haloalkane awak. Kita nak tambah karbon ada 2 cara, Grignard ataupun tambah CN ni. Okay, jadi sekarang saya katalah saya tukar dengan CN dulu. Kenapa dia boleh tambah karbon? Sebab dalam cyano group kita ada karbon kan. So by right bolehlah dia tambah ni. Okay, CN minus kat sinilah negatif dia. Okay, apa yang kita akan buat, dia akan attack, nanti awak akan dapat CH3 CH2 C triple bond N macam tu. So kita dah secure the carbon to be added. Nanti buat apa je daripada N nak tukar OH, awak akan belajar yang ni pula nanti dalam chapter 7 juga rasanya. Sebab dia ni kita ada, this is in chapter mungkin admin, tak ingat dah saya. So nanti kita akan buat acidified water je lah, H3O+. So dapatlah reactions ni. Okay, dia dah melibatkan ni chapter 5. Ni chapter 7. Okay, tak sampai lagi. Okay, tak apa. Okay, boleh Soalan yang ni famous tau. Synthetic pathway ke? Can be synthesized from where to where ke? Dia sangat famous. Okay, next question. Kita akan tengok question 2012-2013. Okay, so for question 2012-2013, the questions wants you to arrange the following alkanes in order of decreasing boiling point. Bila decreasing boiling point means to the right, kena lagi rendah. So kita tengok apa yang kita ada. 2,2-dimethylbutane. When you have this 2,2-dimethylbutane, this 2,2-dimethylbutane got how many carbons as parent chain? 4. 4 carbon, but then kita ada 2,2-dimethyl means we have 2 branch, is it? Yes. Yes, and then we have hexane with how many parent chain? 6. 6. What about the butane? 4. 4 carbon. Okay, now kita tahu the highest priority for boiling point goes to molecular size. So the one with the biggest molecular size will have the highest boiling point. Okay, in here you could see you have 6 carbon and 4 carbon, is it? Yes. Okay, between the both 6 carbon here, you have hexane and 2,2-dimethylbutane. Who's got the highest boiling point? Higher than the other one. Siapa yang lebih tinggi? Apa beza dia orang? Hexane you have straight chain, right? Yes. Kalau 2,2-dimethylbutane, you got the same number of carbon, but then you have Branches. Jadi siapa yang higher boiling point than the other one? Hexane. Hexane got higher boiling point compared to
2,2-dimethyl-butane. Yes, 2,2-dimethyl-butane. Jadinya butane automatik yang paling rendah lah. Bila sebut decreasing boiling point, paling kanan kena rendah. Kalau increasing boiling point, paling kanan kena tinggi. Okay, so this gonna be the arrangement. But the questions also ask you to explain. Okay, macam mana nak explain? Kita ceritalah satu-satu. Sekarang ni, kenapa awak cakap, okay, kenapa kita cakap hexane dengan 2,2-dimethyl-butane sama besar? Tapi kenapa hexane the highest? Tapi 2,2-dimethyl-butane kurang? First point kita bercakap hexane and 2,2-dimethyl-butane. Apa persamaan diorang? Has the same number of carbon. Yes, have the same number of carbon. Lagi? Kita cakap hexane has the highest kan? Highest boiling point. Yes, highest boiling point. Kenapa? Because Due to straight chain. yes, due to straight chain. Because straight chain provide apa? Largest surface area. Yes, provide larger surface area than. Kita cakap terus pasal siapa opponent dia? Compared to 2,2-dimethyl-butane that has branches. Yes, thank you. Dan 2,2-dimethyl-butane. Awak buat ayat macam mana pun akan sampai maksud dia. 2,2-dimethyl-butane. Lepas tu sambunglah buat. Awak kata more van der Waals forces formed, hence stronger van der Waals forces require apa? More? Kalau more energy kan? To break, is it? To break the strong van der Waals forces. Yes, so samalah dia punya susunan ayat tu. Stronger van der Waals forces require more energy to break, to be broken lah. Okay, jadi habis dah untuk cerita dia ni. Dah cerita semua dah. What about last one? Kita ada butane. Butane ni completely different case. Kalau butane kita cakap boiling point dia tinggi ke rendah? Rendah. Okay, paling rendah ke sedikit rendah je? The lowest. Okay, good. Butane has the lowest boiling point. Allah, saya lupa. Largest surface area than dimethyl-butane, tambah sikit. Kita kena cakap. That has branch. Kejap. Kenapa kan? Saya kita ada tambah sikit. That has branches. Okay. So butane has the lowest boiling point because its molecular size is the smallest. Habislah, cukup dekat tu sebab awak dah cerita dah pasal kalau size besar, surface area besar. Cukuplah. Okay. Then the next question. Compound A, C7H14 contains a 5-membered ring and 2 methyl group as substituents. Okay, draw all structural isomers of A. Okay, so sekarang ni dia dah bagi tahu C17H14. Bila kita tengok, awak hanya ada molecular formula sekarang. Awak tengok carbon dengan hydrogen. Carbon 7, hydrogen 14. Maksudnya hydrogen double the number of carbon kan? Betul tak? Ya. Yeah.
Okay, maksudnya maybe dia adalah alkin. Okay, tapi sekarang ni alkin kita ada dua jenis. Satu dalam ring cycloalkin, satu lagi kita ada straight chain alkin. Tapi dia dah cakap juga sini dia adalah 5 membered ring. Maksudnya dia kena ring, is it? Yes. Dia perlu ring tetapi dia punya compound masih sama macam alkin straight chain. Okay, jadi maksudnya sekarang alkin straight chain dia ada functional group isomer iaitu Carbon double bond. sekarang ni awak kata C7H40 kita mungkin ada double bond, is it? Yes. Tapi this molecular formula belongs to only straight chain alkene. Okay, we know straight chain alkene can also exist as cycloalkene with the same molecular formula, is it? Yes. Yes, so now this 5-membered ring is no longer straight chain alkene. Dia perlulah dilukis dalam bentuk ring, jadi dia perlulah jadi cycloalkane, betul tak? Betul. Okay, and then 2 methyl group as substituent. Dia dah cakap bila dia ada 7 karbon tapi 5 daripadanya jadi ring, lagi 2 akan jadi substituents. Okay, jadi total up 7 lah. Okay, dia minta awak lukis all the structural isomers of A. A ni tadi. So first kita keluarkan dulu. Kita ada 5-membered ring. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, ni kita punya membered ring, 5 carbon member ring kita. Sekejap tak cantik. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, macam ni, 5. Lepas tu, saya copy dulu. Okay, so bila kata isomer mesti ada lebih daripada satu, tapi kita tak tahu berapa banyak yang ada possible. Dia cakap ada dua substituent, so kita mungkin boleh pair up one here, one there, is it? So dia ada kat carbon number 1 and 2 kan? Okay, lagi boleh tak kita gerakkan selain 1 and 2 punya position? Boleh tak kita buat 1 and benda lain pula? Boleh. Boleh, 1 and 3 kan? Kita ada combinations of 1 and 3. Lagi, bolehkah kita buat 1 and 4? Boleh tak 1 and 4? 1 and 4 boleh ke? Tak boleh, nanti dia rotate jadi sama. Yes, betul. Thank you. Okay, tapi kan dia kata dua substituent. Dia tak cakap pun dua substituents at different location. Boleh tak kita letak at the same locations juga? Boleh. Boleh. So awak boleh juga letak kat sini. 1, 2. Masih 5-membered ring with 2 substituents of methyl. Okay, tapi dia kat same locations lah. Okay, so sekarang ni soalan nombor 2 pula. Soalan nombor 2 cakap, which isomer can exist as geometrical isomer? Kita ada A, kita ada B, kita ada C. Siapa yang akan exist as geometrical isomer? Geometrical isomer is the other name for diastereomer. Diastereomer, in other words, cis trans. A and B. A and B kan? Okay, A and B can exist. So bagi tahu. So kita ada A and B can exist as geometrical isomer. Bagi tahu dulu sebab dia tanya which. So jawab dulu. Geometrical isomer. Okay, and then dia suruh awak draw the structure. Draw the structure of apa? Draw the structure of your geometrical isomer lah. Maksudnya cis trans awak kan? Ya. Okay, jadi sekarang ni kita ada dekat carbon number 1, carbon number 2 dengan carbon number 1 and carbon number 3. Okay, so awak pun kena lukis. Bila nak lukis cis trans, kena atas bawah. Ingat lagi tak saya cakap? Kena make sure nampak atas bawah dia. Okay, kalau kita buat 1 dengan 2, awak kena lukis macam ni. 1, 2 macam tu, okay? Lepas tu ni pun kita ada. Sama juga. 1, 2, boleh?
So kita letaklah. Kalau dia cis, dua-dua kena duduk atas sama kan? CH3, CH3, H, H. So this gonna be your cis. What about the trans? Satu atas, satu lagi bawah. So ini H, ini H. So this is trans isomers. Okay, what about 1 and 3 positions? 1 and 3 positions pun sama juga kat sini. Satu, dua kat sini, tetapi antara carbon number 1 and 3 lah kan? Yeah. Okay, walaupun awak lukis atas bawah tu, tapi sama je bila kita rotate, sama je numbering dia start mana. So kalau cis macam biasalah, CH3, CH3, make sure C awak ni dekat bond. Okay, lepas tu hydrogen, hydrogen, satu atas, satu bawah, satu atas, satu bawah. So jangan lupa label dia. This is cis, this is trans. Okay, tu kita dah jawab draw the structure. Dia minta pula awak explain. Awak nak explain macam mana ni? Kenapa awak kata diorang ni terpilih untuk cis dan trans? Kenapa? Kenapa awak kata diorang dua ni boleh jadi cis trans? Kenapa awak kata dia boleh jadi cis trans, Mak? Halo, kenapa dia boleh jadi cis trans? Sebab dia ada different apa dia punya yang Dia punya apa? yang metal dia tadi tu dia ada pada different carbon. Different. Boleh? Maksudnya macam ayat dia. Tapi kan sebelum kita nak buat tu, kita kena bagi tahu dulu. Walaupun dia ada dua carbon bonded to different group of atoms sebelum tu. Sebab dia bukan semua structure kan boleh jadi diastroma ni. Sebab dia ada dalam cyclic ring structure. Adakah cyclic structure sahaja? Ada restricted rotation. Yes, thank you. Due to, kita kena bagi tahu complete what in general. Due to, first one, restricted. Walaupun awak punya structure tu hanyalah cyclic saja, tapi kan bila dia minta dah ni, awak kena bagi tahu dari ayat yang proper, bukan sebab dia cyclic structure je. Kenapa? Sebab ada restricted rotation. Tak apalah bagi general dua-dua, bagi tahu case ni saja. Restricted rotations due to cyclic structure. Okay. The next one barulah cakap bila dah ada cyclic structure yang restrict the rotation, the carbon is bonded to, kalau dia sama, bolehkah kita buat rotation? Tak boleh, nanti dia overlap. So carbon is bonded to two different substituents ataupun group of atoms, ikutlah. Sama saja. Okay, boleh Kelas? Dia ni dulu dia campur lah sebab dia macam hydrocarbon, so dia masuk sekali chapter 4 tu. Alright, so next question. Okay, kita masuk chapter 5 punya. Reactions of 2-methyl propane. So we must first draw the 2-methyl propane with the longest carbon chain of 3 carbons. And carbon number 2 we have methyl on them, CH3, means the rest belongs to hydrogens. Okay, with chlorine gas, to react with chlorine gas in the presence of UV light. Okay, they form two monochlorinated product. Two monochlorinated product maksudnya ada dua produk yang ada chlorine. Maksudnya a mixture of product. Kenapa mixture of product? We are dealing with chlorine. Chlorine is not highly selective macam Br. Jadi dia ada possibilities untuk form mixtures. Okay, so kenapa dia boleh dapat mixture of product? Apa-apa pun balik kepada classes of free radical to be formed awak. Tengok hydrogen awak. Kalau you ada environment CH3 ni, CH3 semua ni, environment dia sama kan? Yeah. Yeah. If you look at the first hydrogen yang highlighted here, the carbon bearing the hydrogen got how many alkyl group attached to it? How many? One kan?
Yes. Nanti dia akan dapat primary radical. Okay, kalau awak tengok pula kita ada another hydrogen yang kita ada dalam ni, iaitu this hydrogen CH. Carbon bearing the H now in pink is surrounded by how many alkyl group? 3. 3. Jadi dia adalah tertiary, right? Betul. Sebab tu awak akan dapat 2 monochlorinated products. Monochlorinated product, satu produk ada klorin. Kalau disebut 2 monochlorinated product, produk yang ada klorin ada 2. Okay, jadi kita lukis balik struktur kita. Kita ada CH3, C, kat sini kita akan, silap. Kita tukar hidrogen dia, masukkan Cl. Ni kita ada CH3, ni kita ada CH3. Okay, another product adalah CH3, CH, CH3, CH2, Cl. Okay, so sekarang ni, okay, kita dah draw the structures of the product. This is number 1. Name the mechanism. Okay, name the mechanism for the formations of the product. Bila melibatkan alkane, apakah nama mekanisme yang terlibat? Alkane ada berapa mekanisme? How many mechanisms involved in alkane? How many mechanisms involved in alkane? 1. 1. Nama dia apa? Mechanism of halogenation. Okay, halogenation is the name of reaction. Kalau dia minta mechanism, name of yang type of reactions tu. Mechanism dia melibatkan reaction apa berlaku, so type. Yang halogenation is the name. So bila sebut name, the mechanism belongs to type of reaction. Kalau dia kata name this reaction, halogenation. Kalau dia kata name the type of reaction, free radical substitutions. Boleh? Okey ke? Faham tak apa yang saya cakap tadi? Dia boleh minta name tapi tak semestinya ni mekanisme. Kenapa kita pilih mekanisme tu yang type tu? Sebab bila mekanisme you nak show the movement of electrons. Movement of electrons will involve the species to be transferred. Siapa yang to be transferred? Elektron tu bergerak dari mana? Intermediate species, boleh jadi electrophile, nucleophile ataupun free radical. Sebab itulah kita kena ambil free radical substitution as the name of this mechanism. Okay. Okay, what? Okay, so number 3, draw the most stable free radical formed in this reaction. So most stable free radical will comes from the most stable product to be formed, iaitu the carbon bearing the Cl that got 3 alkyl group attached to it. Jadi yang paling stabil adalah bila kita ada the first product ni lah, yang ni. This one lah, ni akan jadi the major lah, ni major product awak, ni major, ni minor. So sekarang ni bila dia minta draw most stable free radical, tak boleh ambil major ni terus, dia minta free radical. Jadi kena lukis free radical lah. Free radical terhasil bila awak remove hydrogen. So kita ada CH3, C, CH3, CH3, and then you have your radical here. So this is the most stable free radical to be formed. Okay, and then question number 4, write the reactions equations of the steps for the formations of major product. Okay, basically kita dah buat lah atas ni Wak sebenarnya. Tadi dia minta product form je. Kalau product form je sepatutnya, kalau product form je kan Wak, sepatutnya yang product je lah. Okay, saya dah buat siap-siap dah. So tak payahlah, saya guna je. Okay, so kalau reactions, sepatutnya takat ni lah yang saya highlight ni. Yang ni, Allah. Yang ni.
Sebab dia kata reactions untuk dapatkan major product. Sepatutnya ni saja untuk number 4. Okay. So habis untuk yang C ni, kita sambung sikit question number 6 ni. Okay, ada masa cukup. Hydrocarbon P, C4H8. So here we have alkene, right? Because we have the same the carbon and hydrogen. The hydrogen is doubled from the carbon. Okay. And then has 5 structural isomers. Q, R, S, T and U. Maksudnya ini adalah isomers yang kita boleh dapat daripada alkene C4H8. Okay. Lepas tu, isomers Q, R and S react with bromine in CH2Cl2, okay, to produce respective alkyl halide. So kita buat one by one lah. C4H8 kita start dengan the longest carbon chain. 1, 2, 3, 4. Got double bond here. Okay, kita buat lagi. Kalau kita buat positional isomer 1, 2, 3, 4, kita akan dapat dekat sini pula. Habis untuk yang 4 carbon. Jangan lupa habiskan lukisan dia. CH2, CH, CH2, CH3. Then we have CH3, CH, okay, double bond, CH lagi and CH3. Make sure number of hydrogen tally ya. Ada 6, 7, 8, okay, 4 carbon. Habis untuk longest carbon chain 4, kita pendekkan dia pula. Kita pendekkan lagi. Kita ada 1, 2, 3. At the second carbon, we put the methyl. So kita akan ada double bond in between the first carbon here. Boleh tak kita buat positional untuk case ni? Boleh tak kita gerakkan double bond dan dapat structure yang lain ataupun akan dapat structure yang sama? Dapat structure sama. Dapat structure sama. So tak boleh dah lah daripada sini. So kita ada CH2, C dah penuh, Tak. CH3, okay, thank you. CH3, okay dah. Okay, right. Okay, situ dah baru 3. Tapi dia kata ada 5. Daripada alkene, boleh tak kita buat functional group isomers? Boleh tak kita buat functional group isomers? Boleh kan? Kalau 4 carbon, kita boleh buat cyclobutane, is it? Yes, lepas tu satu lagi kita boleh buat Yes. methyl cyclopropyl. Methyl cyclopropyl, methyl cyclopropane kan? Ni. Okay, good. So then kita tengok lagi apa dia suruh buat. Dia kata, okay, Q, R, S, T and U kita tak label lagi. Okay, awak kena label bila dia cakap macam ni. Lepas tu sambung ayat. Isomers Q, R and S react with bromine in CH2Cl2. So kalau kita baca statement ni, Q, R and S sama ada alkene ataupun cycloalkane react with bromine in inert solvent to produce respective alkyl halides. Okay, maksudnya kalau dia react dengan bromine dalam alkene dengan alkene, siapa yang ada reactions with bromine in CH2Cl2? The alkene or the cycloalkane? Alkene. Alkene. Jadi maksudnya QR dengan S ni mestilah di antara alkene-alkene ni. Okay. So dia boleh jadi sini QRS, tak tahu lagi siapa. Dekat sini pula adalah T dengan U, is it? Tak tahu lagi yang mana. Sebab kita kena baca statement bagi habis. So dia kata but T and U do not. So tak ada pun reaction dalam alkene yang membuat yang kita react bromine dengan CH2 dapat alkyl halide. Okay. Lepas tu apa lagi? Sambung. The boiling points of isomers increase in order of S, Q and R. Dalam SQR ni, QRS ni, okay, increasing order SQ dengan R. Maksudnya dia increase S paling rendah, followed by Q, followed by R, is it? SQR dia cakap. Bila SQR, okay, kita kena tengok pula structure kita. Yang paling rendah dia punya boiling point, straight chain ke branching? Branching. Branching. Okay, so kita tengok branching, kita boleh cakap S ni yang mana?
Yang longest carbon 3 ke longest carbon 4? Longest carbon Yes, 3. this is our S. Awak dah kena label lah, this is S. Okay, tapi dia cakap Q dengan R dua-dua straight chain. Bila dua-dua straight chain, tetapi R lebih tinggi. Bila kita ada restricted rotations of carbon, okay, you have the possibilities to form cis-trans isomers, is it? Yes. Okay, who's got greater boiling point, higher boiling point, the cis or the trans? Cis. Cis. Okay, antara atas dengan bawah, siapa cis, siapa trans? Tak boleh pun sebenarnya. Oh, tak possible pun cis dengan trans kan? Sebab yang ni ada two same substituent, is it? Okay, jadi awak rasa mana? Mana yang lebih rendah? Sebab kita tak ada cis trans sekarang ni. Sebab dia tak possible pun cis trans. So kita akan kata yang sebab kita tak tahu yang bawah tu adalah cis trans ke tak, sebab dia tak bagi positions yang betul. Jadi kita boleh katalah ini boleh jadi the R. Sebab yang ni dia just alkene biasa. So ni akan jadi apa tadi kita cakap? Q kan? Ni akan jadi Q. Boleh kan ikut saya lagi ni? Ni at least boleh dapat cis trans, is it? Okay, so kita dah identify dah kita punya Q, R and S. Okay, sambung lagi ayat dia. The boiling point, mana dah? Sorry. Two isomers react with HCl to produce an optically active product. Okay, two isomers react with HCl to produce an optically active product. Bila sebut optically active product, kita akan form sp3 hybridized carbon that got different group of atoms surrounds A. Ada B, ada C, ada D macam tu. Ni ataupun ni ada E. Okay, jadi sekarang ni two isomers react. Okay, two isomers react with HCl. Okay, siapa yang akan bagi active product? Okay, maksud dia kat sini react with HCl. Kita sekarang awak ada alkene kan? Boleh tak dia react dengan halogenation of HCl? Kita tengok HCl, kita ada hydrogen dengan Cl kan? By right, kalau dia melibatkan alkene, boleh buat reaction halogenation, is it? Yes. Ya, awak boleh tambah H, awak boleh tambah Cl. Okay, jadi sekarang ni, awak tengok, kalau untuk S, bolehkah kita buat optically active? Kalau hidrogen masuk kat sini, Allah. Kalau hidrogen masuk sini masuk hidrogen. So dia akan jadi same environment kan? Betul. Jadi tak bolehlah dia buat optically active, right? So S automatically disqualified. Tinggallah Q dengan R pula. Okay, awak tengok Q dengan R sekarang. So antara Q dengan R ni lah dia boleh buat optically active. Sebab apa? Sebab nanti bila awak masukkan H dengan Cl, let's say kita ambil Q. Q kita ada apa? Kita ada CH2. Okay, kita ada double bond. Lepas tu kita akan ambil CH kat sini. And then kita akan ada CH2, CH3. Okay, so sekarang ni, sorry. So kat sini lah kita akan masukkan something, right? Dekat double bond kan? Kita nak masukkan sesuatu kat sini. Okay, kalau yang satu lagi tu pula, kita ada CH3, CH, double bond, CH, CH3. Okay, so sekarang ni, kalau kita masukkan, okay, awak akan masukkan kat sini dengan sini, betul kan? Betul tak? Betul. Okay, siapa yang akan masukkan? Kalau Q, okay, Q yang kat atas ni, Q kita masuk HCl, H dia tak ada pun kat situ kata peroxide. Okay, bila tak ada peroxide tu, jadi dia akan masuk macam biasalah. Dia akan masuk, awak ada kelas ke lepas ni?
Ada. Ada, tapi online kan? Saya nak habiskan ni sikit lagi. Okay, so kat sini hydrogen akan masuk carbon number 1 ke carbon number 2? Carbon number 2. Hydrogen, follow Markovnikov. Kalau double bond hilang, dia masuk hydrogen kat mana? First or second? Carbon with the most number of hydrogen, hydrogen yang akan masuk. Siapa masuk? Carbon number 1. Yes, hydrogen masuk sini, Cl masuk sini. So by right, this carbon akan jadi optically active kan? Sebab apa? Dia ada 4 different group. Dia ada CH3. Kat sini kita dah ubah jadi CH3. Lepas tu dia ada hydrogen sahaja. Dia ada CH2CH3 berlainan. Dia ada Cl. Part-part berlainan kan? So dapatlah optically active product, optical isomers. Kalau yang ni pula, bila kita buang dia double bond, dua-dua carbon ada same number of hydrogen, is it? Yes. Yes, so sekarang ni kalau kita masukkan hydrogen, contoh awak masuk hydrogen dekat kat sini, hydrogen sini, Cl sini. Okay, bila awak masukkan ni, kita akan ada apa? Dekat sini, we have CH3, CH2, is it? Kita ada Cl, 2 dah, kita ada H, 3, kita ada CH3, 4. Dapat tak 4 yang berlainan dekat carbon ni? Tak dapat. Dapat. Dapatlah, ada 4. CH sini adalah CH2CH3. Ini kita ada Cl. Kita ada hydrogen. Kita ada CH3. Kan berlainan semuanya? Alam. Okay. Okay, so dapatlah. Okay, so saya stop sampai situ sahaja. So nanti kawan kelas lain akan sambung lah Diorang akan sambung, write the chemical equations and draw the mechanisms involved. Okay, equations tadi kita tak buat. Jadi ini kita keluarkan sahaja structure. Bila dia sebut react with bromine ke apa, kita kena buat reactions lah sebab dia dah minta. Lepas tu dia minta explain why S has the lowest boiling point and suggest a chemical test other than bromine untuk differentiatekan dan juga state its observations and write the chemical equations involved. Ini saya sambung dengan kawan-kawan awak lain nanti Okay, untuk hari ni punya kelas kita akan sambung daripada kelas-kelas sebelum ni, kelas MS28 dah, MS31 dah. Kita akan buat past year questions lah. Kita sambung je terus daripada kawan-kawan awak buat tadi. Okay, now we are in, yes, we're in 2012-2013, question number 6. Okay, kita kat 2012-2013, question number 6. Okay, tadi kawan awak dah buat, dia dah draw semua structure Q, R, S, T and U. Okay, now kita akan sambung yang part yang saya highlight hijau ni. Okay, so once you have indicated the isomers, give optically active product. Okay, kita dah ada dah. Optically active product adalah Q dan juga R. Okay, Q dan juga R. Okay, kita kena bagi tahu dia lah yang dia ni adalah optically active. Sebab apa dia optically active? Recall balik chapter 4, kita ada optical isomers, enantiomer. Dia adalah sp3 hybridized dan juga they got 4 different atoms or group of atoms surrounds the carbon. So kena bagi tahu Q is optically active, R is, ni R yang atas bawah ni, R juga is optically active. Nanti awak tengok balik lah awak tengok balik soalan tu and nanti saya akan provide the recording untuk awak tahu kenapa dia optically active. Okay, kita menjawab soalan lah. Right, next, write the chemical equations and draw the mechanism involved. Okay, write the chemical equation yang mana? Kan panjang-panjang atas ni, kita kena keluarkan reaction apa yang dia dah bagi. Antaranya, okay saya padam balik. Antaranya kita cari mana reactions yang ada. Kalau kat sini, isomer Q, R and S react with bromine in CH2Cl2 to produce respective alkyl halide. So kita ada Q react, kita ada R pun react, kita ada S pun react. Jadi dah berapa reactions dalam ni? Dah berapa reactions dah kita nak react dengan bromine in CH2Cl2? Kalau melibatkan Q, R dan S, ada berapa reaction? 3. 3, okay itu baru 3. Nak dapatkan respective alkyl halide. Okay, so settle.
T dengan U do not. So T dengan U pun kita kena buat juga. T dengan U kena buat juga tapi buat yang no reactions. And then, okay, reaction. So, and draw the mechanism involved. So, draw the mechanisms involved. Usually, mechanism akan focus on the major product. Okay, major product kita apa? So, kita tengoklah sekejap lagi apa jadi soalan ni. Okay, kita keluarkan dulu dia punya chemical reactions. Chemical equations dia untuk ketiga-tiganya. Okay, kita ada 3 kat situ. QR dengan S. So kita keluarkan dulu awak. Q. Macam mana reaction Q? Q yang mana? Q yang double bond dekat first carbon. So we have CH2 double bond CH, CH2, CH3, and then when we react them with HCl in inert solvent. Inert solvent kita tadi dia cakap CH2, Cl2. Okay. Right, lepas tu kita akan dapat apa? Kita nak tambah H dengan Cl in inert solvent. Kita nak guna rules apa? Markovnikov. Markovnikov. Okay, so Markovnikov cakap apa? Markovnikov cakap apa, Wak? Beritahu saya, kat karbon nombor berapa yang hidrogen patut masuk? Kat karbon nombor berapa? Sorry, karbon number? Karbon 1. Karbon nombor 1. Jadi kita akan dapat, yes, thank you. Produk kita kat sini kita dapat CH3, CH, kita ada 1 Cl kat sini masuk dekat second carbon sebab H dia kurang daripada first carbon. The rest akan dapat CH2, CH3. So this is the first product. And then kalau dalam structure reactions yang kedua, hidrogen sama banyak. Jadi nak masuk kat mana? Mana-mana pun boleh ke? Kena masuk juga yang nombor 2 ke? Ataupun nombor 3 ke? Mana-mana boleh. Mana-mana pun boleh. So let's say kita ambil CH3, CH2, CH, Cl. Tapi kalau ikutkan sama tak structure dia dengan structure atas? Sama je kan? Sama tak? Sama sebab kalau kat atas ni kita kena start numbering dari kiri. Sama, Miss. Yes, kalau dari yang bawah kena dari kanan 1, 2. Sama je lah basically. Okay, apa lagi? Dia kata S pun kena buat juga. Okay, S akan dapat. S kita yang ada branch. So kita ada longest carbon chain of 3. 1, 2, 3. Ada satu alkyl group CH3. Ni double bond. So ni adalah CH3. Ni pun adalah CH3. Okay, so sekarang CH3 pula. Sorry. CH2. Okay, kita ada double bond between carbon number 1 and carbon number 2. We want to react with HCl and with in the inert solvent CH2Cl2. Could you please tell me hydrogen nak masuk dekat carbon number 1 or carbon number 2? Carbon number berapa? Number 1. Carbon number 1 sebab carbon number 1 ada banyak hydrogen dalam tu. Carbon number 1. Yes, good. So kita akan dapat CH3, C, okay, satu kita ada Cl, satu lagi kita ada branch kita CH3. Lepas tu kita ada kita punya CH3. So inilah, ini adalah kita punya chemical equations yang perlu awak buat. Okay, right. Now, dia minta kita draw the mechanism. Okay, draw the mechanism sekarang ni. Kita akan tengok yang, apa dia? Dia tak cakap Sekejap Okay. Right, kalau dalam case ni saya rasa indicate sebab dia kata comma tau. Indicate the isomers that give optically active product. Write the chemical equations. I think the chemical equations yang patut kita buat hanyalah these two. Okay, these two tau sebab dia soalan dia sambung macam tu.
Okay, dia macam nak fokuskan pada yang optically active tu. Okay, lepas tu kita kena buat mekanism involve. Sama je kan produk dia. Produk dia sama sahaja. Jadi bila produk dia sama je, kita nak ambil yang mana? Yang the first one or the second one? Ambil yang ikut ni lah, major product. Siapa major product kita? Kita dapat daripada Q ke R? Major product pula, sorry. Alkin awak yang paling stable, siapa? Most stable alkin. The Q or the R? Q yang atas, R yang bawah? R. R. Okay, so kita akan buat mekanisme R ni lah, start dengan R. Okay, apa nama mekanisme ni? Bila sebut name of mechanism, dia belongs to type of reactions. Apa nama type of reactions kita ni? Kalau melibatkan alkin? Halogenation. Itu name of reaction. Kalau mechanism ni melibatkan movement of electron. Bila movement of electrons, apa yang kita buat dalam movement of electron? Kita gerakkan species kan, intermediate species, betul tak? Your species, it could be electrophile, nucleophile or free radical. So I'm asking you again, what is the name of this mechanism? Bila name of mechanism, kena ikut type of reaction. Apa? Type of reactions dia apa? Electrophilic addition. Yes, thank you. Electrophilic addition, betul. Awak kena hati-hati bila dia tanya name the mechanism. Okay, walaupun dia tak tanya dalam tu, kita cakap sebab tadi ada soalan. Name the mechanism, mechanism menggerakkan elektron. Elektron bergerak bila ada species intermediate. Intermediate species awak yang reaktif. Siapa yang reaktif? Nucleophile, electrophile dengan free radical. So, bila name of mechanism, type of reaction, sama maksud. Kalau name the reaction, barulah haloginations, hydrohalogenations, benda macam tu. So, electrophilic addition. Okay, so kita akan start dengan our alkene kita at second and third carbon. Double bond CH, then we have CH3 to react with H and Cl. Bila buat mekanisme tunjukkan bond sebab kita nak bond breaking and bond forming. Between these two, who's going to be the nucleophile? Alkene or HCl? Alkene. So this is going to be the nucleophile. Yes, awak biasakan tentukan siapa nucleophile, siapa electrophile. Barulah kita start buat sebab kalau tak nanti akan silap. So daripada this nucleophile, the nucleophilic site it is at this double bond. Okay, is at this double bond. So dari sinilah yang kita akan pergi donate the electron to hydrogen untuk take one of the hydrogens from Cl. Okay, lepas tu kita akan break the bond between H dengan Cl. So kita buat cleavage apa ni? Homo or hetero? Hetero. Hetero, good. Okay, lepas tu kita akan proceed, kita akan dapat apa dari sini. So, kita ambil lah mana pun, let's say hydrogen saya masukkan dekat yang kanan. So, sini kita akan dapat CH, then we have positive charge in here, carboxyl ion. Yang ni pula kita ada CH2 sebab dah terima hydrogen, CH3. It is much easier to use skeletal structure, okay? So now kita dah ada carboxyl ion. When you have carboxyl ion, you must always check for the possibility for this carboxyl ion to achieve greater stability. At the moment, what is the stability of your carboxyl ion? Primary, secondary or tertiary? Secondary. Secondary carboxyl ion. Is there any possibilities for this structure to form a greater stability of carboxyl ion? Boleh tak didapatkan yang lagi stable ke takat secondary sahaja? Secondary je dia boleh. Okay, secondary sahaja dia boleh. Jadi tak ada possibility lah kalau awak gerakkan pun tak ada perubahan, tak perlu buat rearrangement. Kalau ada possibility untuk dapat more stable, buat hydride or methanide shift. Okay, so sekarang kita boleh terus proceed to the next step. The next steps kita aim sekarang nak dapatkan alkyl halide. Jadi kita ada Cl daripada sini tadi yang dikeluarkan. So this Cl now act as a nucleophile with more electrons on them. Okay, the electrophilic site is at this lone pair.
dia akan attack the carbon in here. Bila dia attack yang carbon tu, apa yang akan jadi kat dia, dia akan masuk kan. Bila dia masuk, dapatlah final product kita CH3, CH, Cl, CH2, CH3. So this is our product. So inilah mechanism. Mechanism hanya betul kalau awak ada this curly arrow. If you simply lay out the reaction, ni react jadi apa, lepas tu dapat apa, tunjuk dapat carbon ion tapi tak tunjuk movement of electron, 0 mark for mechanism. Clear? Clear. Okay, lepas tu soalan minta mechanism. Explain why S has the lowest boiling point. Tengok S Clear, awak. Miss. Okay, S. Yes, thank you. S has the lowest boiling point as compared to Q and R. Awak rasa kenapa? Ni S. S kita yang ada ni. This one. Kenapa awak rasa dia ni? Dia lowest boiling point as compared to Q and R. Padahal dia orang isomers. Sebab dia ada branch. Okay, so macam mana kita nak cakap? S has the lowest boiling point due to branch. Yes, branching. Dan apa yang branching buat? Dia lower the Surface area. yes, the surface area. Hence, van der Waals forces dia becomes weaker kan? Yes, becomes weaker. Awak kena explain macam ni lah. Bila sebut explain, dia bukan just kata branching, cukup tak. Dia kena habiskan ayat dia. Okay, settle untuk part 2. And then kita sambung ni soalan ni. Suggest a chemical test. Okay, dia cakap dah a chemical test. Satu sahaja test. Other than bromine in CH2Cl2. Dia dah tak bagi awak guna bromine in CH2Cl2. So kena guna lagi, antara lagi dua tu lah. That can be used to differentiate Q from T. So awak tengok Q. Q kita ada class of compound apa dekat Q ni? Q is an Alkene. alkene. Okay, while T pula antara dua ni lah, dia tak cakap pun siapa yang kena jadi siapa. T ni kalau awak tengok T dengan U, dia orang ni alkene ke? Tak. Dia orang simply alkene, right? But it's alkene. Yes, so kita ada berapa chemical test yang kita boleh guna untuk differentiate between alkane and alkene? Kita ada berapa semuanya? Alkene. Yes, ada 3. Kita ada 3 tapi dia tak bagi guna dah bromine in CH2Cl2. So tinggal lagi 2. Awak nak guna yang mana? Bagi tahu saya. Name of test awak. Bayer's test. Bayer's test. Guna ni 3. guna ni apa? Bayer's dah buat dah hari tu. Kita guna yang bromine satu lagi. Test. Bromine H2O. test in H2O. Okay. So kita kata bromine in H2O. Okay, bromine in H2O. Okay, jadi dia minta awak provide apa dalam tu. Selalunya chemical test kalau tak minta apa benda ni, kita kena Bayer's buat. test. Yes, kita buat bromine in water. Okay, so sekarang ni kita buat apa dulu? Kita ada Q kan? Q kita tadi primer yang first and second. So kita ada CH2 double bond CH CH2 CH3 to react with Br2 in water. Okay. So lagi satu pula kita ada this, let's say kita ada cycloalkane to react with Br2 in water. Okay. Jadi sekarang ni kita nak kena tunjuk apa produk dia. Bila chemical test minta chemical equations kena complete together with the side product. Okay, daripada additions of Br2 and water, kita tahu bila bromine in polar solvent, ada yang kita akan dapat dari Br, iaitu Br lah kita nak tambah. Lepas tu kita akan tambah OH, right? Yes. Okay, so Br or OH yang akan follow the Markovnikov?
Maksudnya masuk dekat carbon with the most number of hydrogen. Bromine or OH? Bromine. Bromine. So kita tahu bromine will be added to the first carbon. So kita akan ada CH2. Okay, we got Br. Okay, lepas tu we have this CH. The other one we got OH. The rest remain unchanged. CH2, CH3. Okay, kalau yang alkane pula, ada tak reactions dalam alkane yang kita react dengan bromine in water? Tak ada. Tak ada. So dia negative result. So bagi tahu no observable change. Okay, itu untuk chemical equation. Jadi what kind of observations to be apa? To be formed. Observations awak. Bromine warna reddish brown, right? Yes. So kita nak cakap reddish brown. Color of bromine is decolorized. Yes. Reddish brown color of bromine is decolorized, sorry. Decolorized. Meanwhile, for the other one, observations kita kena, dia bukan, walaupun dia no observable change, so still observations kena ikut yang positif tu. Kalau atas decolorized, bawah, Remains unchanged. yes, reddish brown color of, ni tulis bromine solution tu, Br. Solution remain unchanged. Okay, itu cara jawab dia lah. Okay, itu chemical test. Alright, so kita proceed to the next question. This is in 2013-2014 batch. Both 2-methyl propane and 2-methyl propene react with bromine gas in different reactions conditions to yield brominated products. Okay, so soalan dah cakap macam tu. Alright. Okay, now dia cakap draw the structures of all possible products formed. Okay, so nak senang, kita terus je buat reactions dia. Okay, kita buat je, kita keluarkan. Tak payah nak tunggu dia tanya apa ni. Okay, so 2-methyl propane. 2-methyl propane, longest carbon chain ada berapa? 3. 3. At carbon number 2, we have methyl. So the rest CH3, CH, CH3. 2-methyl propane pula, macam tadilah, 1, 2, 3. So sini kita ada CH2, CH, CH3, CH. Tak ada dah H ya. Dia dah double bond. Okay, CH3, 1, 2, 3, 4. Okay, right. Okay, so sekarang ni dia react dengan bromine. Okay, dalam alkane, if you react with bromine, can I know the conditions needed untuk bromine dekat dalam alkane? Adakah sama? UV. UV. Okay, kita perlukan UV light lah. Okay. Oh, kejap. Saya nak tulis cara yang betul. Sepatutnya BR tu ni kena tambah. Awak buat tambah. Praktis macam ni senang. Sebab dia pernah jadi isu. Dia kata itu adalah conditions bila duduk atas arrow. Allahuakbar. So plus. Okay, yang ini perlukan UV. Okay, betul sebab kita nak buat homolytic cleavage. What about alkene? Halogenations in alkene. Kita nak add dia dalam inert solvent, right? Yes. Okay, good. Okay, apa lagi? Draw the structures of all possible products formed. Okay, kita buatlah produk dia. Apa produk dia? Bila dah masuk, okay. Bila BR dia bin selektif. Bila bin selektif, awak rasa kita ada beberapa selections here. Dia boleh masuk dekat sini ataupun dekat sini. Tukar colour. Pink ataupun hijau. Awak rasa produk yang bromine, major produk dia apa? Masuk kat mana? Pink or green? Pink. Okay, good. Sebab nanti free radical yang dapat lagi stable lah. So kita ada CH3. Here we have our BR.
Okay, so that's the first answer to the first question. Okay, yang lagi satu pula kita masuk je lah macam biasa, masuk kat dua-dua. So kita ada CH2, then we have this CH3, CH3. Alah, sekejap. So kita letak sama dia lah. So ini kita ada Br dan juga Br. Ada dua Br masuk dibromo, atas hanyalah bromo. Okay, kita dah jawab dah the first question. Draw all the possible products form. So ada 3, oh the other one. Maksudnya dekat sini sebab dia minta all, provide lah ada dua structure. Satu major, satu minor. Plus CH3, CH, CH3, CH2, Br. So kita nampak kita ada Br masuk kat sini dan juga Br masuk kat sini. Yang ni pula Br dua-dua masuk dekat carbon yang double bond. So dah 3 markah dah kita dapat. Okay, then give the reaction condition for the formations of each product. Have you provide the reactions conditions in this case? Dah ada belum? Dah. Jadi awak bolehlah dapat 3 markah. Apa lagi 3 markah? For the formations of each product. Ke yang satu lagi tu? Okay, dia kata formations of each product. Bila each product maksudnya untuk tiga-tiga awak kena buat. Untuk dapatkan dia ni pun juga aku. Sekejap saya tengok. Yes. Sepatutnya tak perlu bagi dah lah. Dia macam nak awak tunjukkan semua ni. Tak apalah kita skip, kita ambil yang 2 je sebab dia punya condition sama Br tu dengan UV. Sebab tu dia 3 markah tu. Okay. Write the chemical equations for all reactions involved. Kita dah buat belum chemical equation dalam ni? Dah. So basically kalau dia minta salah satu macam ni, awak kena ikut lah. Okay, tapi masa awak tengah brainstorm tu, awak boleh keluarkan terus macam ni. Lepas tu bila nak jawab, kalau dia minta, kena keluarkan macam tu. Sekarang ni kita brainstorm sahaja. So kalau write chemical equations for all the reactions involved, okay, untuk in case ni kita adalah byproduct, right? Kita ada byproduct of HBr, jangan lupa. Yang substitution tadi tu. So kita substitute H dengan Br. So sepatutnya sini ada HBr juga. Okay, lepas tu propose a chemical test to differentiate 2-methyl propane from 2-methyl propene. State the observations and write the reactions equation. Boleh tak saya skip soalan ni? Jawapan dia sama je macam tadi. Cuma ambil structure tu, tulis balik kat chemical equations dia. Boleh saya skip? Boleh. Boleh, okay. And then, okay, habislah yang sampai situ. Last kali, 2-methyl propene can be prepared from alcohols. Suggest the suitable alcohols for these preparations and name the type of reactions. Okay, dia cakap 2-methyl propene can be prepared. Bila sebut 2-methyl propene can be prepared, means dia termasuk dalam preparations of alkene. Preparations of alkene ada 2 reaction. Satu dehydration, satu dehydrohalogenations. Okay, tapi kat sini soalan dia minta name the type of reaction. Adakah kita nak bagi jawapan dehydrations ataupun dehydrohalogenations? Tak. Kalau type of reaction, dia adalah Elimination. So boleh tak suggest kat saya apa alkohol yang kita boleh dapat? So untuk tahu ni, kita tahu yang alkene kita adalah 2-methyl propene. Okay, this is your 2-methyl propene. CH2, CH3. Nak dapatkan daripada alkohol apa? Okay, alkohol apa? Kalau eliminations, maksudnya you have prepared the double bond by first having the single bond. Bila dia single bond, barulah dia boleh eliminate untuk dapatkan double bond. Okay, jadi sekarang ni dia akan melibatkan part ni lah, carbon-carbon double bond ni. Okay, awak akan react dengan reagent apa? Apa nama reactions ni? Kalau kita dah tahu elimination type, kalau nama dia apa? Sebab dari nama lah kita boleh tahu siapa reagent dia. Dehydration. Dehydrations require acid catalyst or base catalyst? Acid catalyst. Acid catalyst kita apa? Concentrated Concentrated. So for H2SO4 together with
Heat. Heat. Okay, so kita akan remove water. Remove water, water dari mana? Okay, dari mana? Awak nak suggest alkohol apa? Kita ambil alkohol yang stable sikit lah. Apa? Patutnya dekat. Yes. So kita ada still 3 carbons. Okay, one of them we got hydrogen. Yes, let's say CH3. Here we have CH3. Kita letak OH kat sini lah. Senang. Okay, so nanti dapat CH3. So this is your alcohol. Inilah alkohol yang kita boleh suggest lah dia boleh dapat. Ataupun OH ni juga boleh berada dekat karbon yang pertama. Okay. Right. Habis dah? Habis dah soalan ni, okay? Boleh? Boleh. Next one. Hydrocarbon Q C7H14. Bila ada number of hydrogen doubled from the number of carbon, usually dia ada multiple bonds. So kita boleh cakap this is an alkene to start with. And dia dah cakap juga, it is an unsaturated, confirm ada multiple bond, optically active compound. Oh, dia cakap optically active. Optically active here means dia mestilah enantiomer. Okay, walaupun kita tahu alkene, okay, double bond, restricted rotations. But will all the carbon got double bond? Tu maksud dia. So bila dia kata walaupun dia alkene tetapi dia optically active means dalam structure alkene tu kena ada carbon yang optical. Bukan optical, chiral. Sebab kita tahu optically active ni yang optical isomers. Nama lainnya adalah enantiomer. They are mirror image to one another but they are non-superimposable. Okay, jadi awak kena tengok juga dia ada tak chiral carbon dalam compound awak. Tak semestinya ada double bond, tak ada chiral carbon. Okay. Lepas tu that exhibit geometrical isomerism juga. Dia dah lah ada chiral carbon. At the same time, dia juga boleh exhibit geometrical isomerism. Dia ada cis trans. Okay, cis trans juga. Ada enantiomer, ada cis trans dalam structure ni. Okay, masih tentang Q lah. And then dia cakap compound Q reacts with reagent R to yield S. Tak tahu lagi dia dapat apa. Then dia cakap S forms a cloudy solutions. Oh, ni dah masuk ni Wak. Ni dah masuk chapter 10. Chapter 10 pula. Chapter 8. Lucas reagent ni alkohol dah. Tak apalah sebab soalan dulu dia memang bercampur-campur. Sebab tu markah sampai 20. Okay, tak apa. Kita buat yang mana kita boleh buat lah. Okay, kita try dulu tentukan apa Q ni. Okay, yang saya boleh cakap Lucas reagent ni, Lucas reagent kita guna untuk tentukan mana? Lucas reagent dia kata bagi positif Dia forms cloudy solution. Cloudy solutions immediately. Okay, nanti awak akan belajar Lucas reagent dia tak hasilkan cloudy solution, dia takes 15 minutes. Satu lagi adalah immediately. Kalau dia form cloudy solutions immediately, they belongs to tertiary alcohol. Okay? They belongs to tertiary alcohol. Yes, betul. Sebab dia nak kata S kan? Okay. Now, kita dah tahu dia tertiary alcohol, maksudnya awak kena adalah tertiary hydrogen juga dalam kes ni nanti. Lepas tu dia sambung lagi bawah-bawah tu. Ni dah masuk ester dah ni sebab fruity smell. Dah masuk chapter 10. Kejap, tengah baca. Treatment of Q with reagent T produces a mixture of U and V. U and V give fruity smell. Okay, fruity smell kita ni most likely belongs to yelah ester, carboxylic acid lah. Dah masuk chapter sana. Okay, kita try buat Q dulu. Alkene C7H14 unsaturated. Okay, keluarkan C7 awak. Okay, kita ada boleh buat sampai 7 kan? 1, 2, 3, 4, 5, pergi. 6, 7 is it? Okay tak? Betul awak pun ada double bond. Betul awak boleh buat double bond apa lagi? Copy. Tapi kan awak dah ada satu hint besar kat sini. Awak kena ada tertiary. Okay, so mungkin kita boleh dapatkan tertiary at least satu. Hydrogen. Kena ada branch lah. Okay, dia tak possible lah semua 7 ni. Mungkin nak buat berapa? Sekejap kita boleh buat satu branch mungkin. Kita buat satu branch. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Okay, lepas tu kita buat 1, 2, sini boleh kot 3. Kita nak different environment. Untuk carbon, mungkin sini boleh. Yes, boleh kot sini. Okay, kita kena ada alkene. Okay, unsaturated 1. Kita kena ada chiral carbon juga. Tak sesuai. Kat sini kot, kat sini. Kita kena ada chiral carbon juga. Okay. Tak boleh. Ni nanti tak lekat. Sini. Sini okey kot. Okay. Kita kena jadikan dia cis trans. Kalau cis trans, kalau kita buat kat sini, awak tengok, lainkan environment dia. Yang ni ada 1 hidrogen, ini ada 1 hidrogen, right? Kita dah secure belum cis trans? Okay, dah. Lepas tu, kita dah ada chiral carbon belum? Kalau tengok chiral carbon, kita boleh tengok dekat sini lah. This one we got hydrogen, this one we got carbon. Only one carbon. This one, on the left, kita ada big group of alkenyl sebab alkene sebagai substituent. Maksudnya dia punya ni. Ini ada 2 carbon. Ini ada 1 carbon, ni hydrogen. Kita dah secure belum chiral carbon kita? Dah. This can be our chiral carbon lah. Okay, lagi apa lagi diminta? And then bila kita ada this branch, kita dah secure the tertiary alcohol nanti nak dapat. CH2, CH3. Kita penuhkan je. CH3. Okay, this gonna be our alkene Q. Dia kena try and error jugalah berdasarkan apa yang dia bagi tu. So this is your alkene Q. Tapi kan bila dia cakap macam ni, kita kena justify juga sebab dia kata deduce, yes. Nasib baik dia ada perkataan ni. Bila perkataan deduce kan, apa saja benda yang dia cakap tu kita kena bagi tahu. Bila dia cakap Q ni unsaturated, awak bagi tahu Q is an alkene kan? Betul tak? Betul. Daripada info unsaturated, kita tahu Q is an alkene. With CnH2n formula, molecular general formula. This is the first deduction. Soalan ni tahun lepas keluar soalan macam ni, jenis yang deduce. Maksudnya dia boleh keluar lagi lah. Terkejut kita, lama lagi tak buat soalan macam ni. Lepas tu bila dia cakap contain chiral center tu, okay, bila dia ada chiral carbon, Q contain chiral center means dia sepatutnya it must have 4 different group of atoms bonded to a carbon, is it? Betul. Okay, lepas tu dia cakap Q can exhibit cis trans isomers so it must, sebab kita kata dia alkene, it must have 2 different atoms attached to each carbon. Tu deduce, awak kena bagi tahu. Markahnya kat sini. Bila awak duduk diam je tak ni kan, dia tak ada markah nanti untuk deduction tu. Sebab dia minta kat bawah ni. State reagent R and T. Okay, reagent R, compound Q react with reagent R. Reagent R ni awak tak belajar lagi. Reagent R kita, tak apalah, tak payahlah reagent R tu. Okay, nantilah kita buat. Sebab Q tu alkene react with R to yield S.
Apa pula tak boleh? Boleh lah kan? Reagen R kita kalau nak jadi alkohol, alkin dah tambah alkohol, sepatutnya apa reagen R kita? Acidified water. Yes, H2O dengan H3O+. So acidified water lah. Reagent T. Basically Q with reagent T produces mixture of U and V. U dengan V ni lah carboxylic acid tu. Tak payah jawab lagi. Lepas tu deduce dah Q at least. S kalau kita jadi alkohol, dapat apa S awak? Tertiary alcohol. Nanti bila awak buat mekanism kan, okay, kita nak tekankan. Bila kita buat mekanism, this double bond will break, right? Yes. Yes. Lepas tu awak hidrogen masuklah ke mana pun nak. Okay, dua-dua pun sama. Okay, so let's say kita dapat carboxylic ion dekat sini. Bila kita dapat carboxylic ion kat sini, ada tak possibility untuk rearrange? Ada tak possibility untuk rearrange? Kalau sekarang kita buat dekat yang hijau ni, tengok neighboring carbon, ada tak possibility untuk kita rearrange to become a more stable carboxylic ion? Ada. So boleh rearrange. Bila boleh rearrange, okay, bila boleh rearrange tu Q, S, U, N, V, Z. Okay. Apa tadi saya nak jawab lah, ilaha illallah. Yes, bila boleh rearrange, so by right boleh masuk kat sini lah kan pula kan. Yes, saya nak cakap pasal OH tu. Bila boleh rearrange, dapat kat sini. Sebab tu lah OH boleh masuk kat sini. Menggantikan apa, hidrogen, sebab kita dah tukarkan tempat hidrogen ni tadi pergi ke sini. Okay, sebab tu nanti awak boleh dapat tertiary alcohol. So bila awak nak suggest S tu sepatutnya tertiary alcohol sebab dah dapat tahu pada chemical test. Daripada observation kita tahu dia class of compound apa. So nanti S awak dia punya lukisan macam ni, CH3, CH2, CH2, C, sini ada OH, sini ada CH2, CH3, sini ada CH3. Macam itulah dia, kita dia. Sebab dia nak S. U dia kita dah bagi, tak boleh. U dah masuk dia lain. V pun dah masuk dia lain. Draw all possible stereoisomers of Q. Okay, bila sebut stereoisomers ada berapa jenis? 2 kan? Yes, Miss. Stereoisomers kita ada cis trans dengan enantiomer, is it? Yes, Miss. Okay, boleh tak kita lukis cis trans kita? Kita buat mana boleh lawak. Okay, cis trans kita. Kalau cis dengan trans, awak kena fokus dekat carbon-carbon double bond kan? Ya. Kita ada C double bond C. And then we have hydrogen CH3. Okay. Lepas tu lagi satu kita ada hydrogen. Another one we have CH, CH3, CH2, CH3. Ini cis ke trans? Cis. Cis. This is cis isomers. Okay, kalau trans kita ambil balik yang ni. Kita bagi dia berbeza. Okay, this gonna be our trans by relocating this hydrogen bawah, CH3 atas. So this is trans isomers. Okay, boleh bagi nama tak kat structure ni? Tolong bagi saya nama. Apa nama kita punya alkin ni, Wak? Cuba bagi nama. Longest carbon chain of berapa ni? Berapa longest carbon chain? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So sepatutnya Sin. hexene. Tapi hexene kita at carbon nombor Hexene. berapa? 2. Carbon number 2. So dia akan Number jadi 2 hexene. Yes, and 2 then at hexene. carbon nombor 3, 4 ada satu alkyl group. Apa nama alkyl group kita? Methyl. 4 methyl.
Okay, so nama dia sepatutnya cis-4-methyl 2-hexene. Kalau yang lagi satu, kalau dia minta lama trans-4-methyl 2-hexene. Okay, ini untuk cis-trans. Okay, dia ada tak enantiomer kita cakap tadi? 2. Okay, dia boleh tak buat enantiomer? Ada kan? Enantiomer kita dekat ni carbon ni. So maksudnya enantiomer kita akan guna wedge line. Okay, so Metal. we have this carbon. Kita first lukis carbon kita. Carbon guna wedge line lah, ni belakang. Ni depan. Ini on the plane. Okay, so kita letak selalunya yang besar punya kita letak dekat atas plane. So kita ada CH2, CH2, CH3. Okay, settle part ni. Boleh dah. Settle part yang ini. Betul ke? Kita bisa macam ni? Betul lah. Kejap, saya silap tengok. Tak ada pun banyak tu, sorry. Kita ada 1, 2, 3 betul, tapi ada double bond. Okay, so kita ada C kat sini. Tak ada double bond, right? So CH double bond 1, 2, 3, 4. Okay, lepas tu we have this CH3. This is the first one. Lepas tu kita letak apa? Hydrogen. Lepas tu kita ada CH2, CH3. And then kita ada CH3. Okay, kalau dia enantiomer, dia mirror image. Maksudnya you ada another carbon here with wedge line. Satu pointing kat atas plane. Tu kat depan. Tu kat belakang. Yang kat belakang hydrogen, CH2, CH3. Kita ada CH double bond CH3. And lastly we have CH3. So this is your enantiomer. Okay, banyaklah juga kita jawab kan. Lagi, U dengan V react with ethanol dan nak jadi benda lain dan nak jadi anhydride dah. Okay, itu je lah yang boleh jawab sini. Give the reaction mechanism for the formations of S. So, yang ni lah tadi. Kalau kita nak buat mechanism, jom buat mechanism. Mechanism, sekarang ni kita akan buat. Tadi kita dah buat belum mechanism? Dengan awak belum lagi Dah kan? Samalah lebih kurang. Okay, macam ni juga. Cumanya kita nak ambil nanti ada sedikit lah kat sini. Dekat part carbocation kita kena rearrange. So saya skip lah mechanism tu. Okay, boleh? Boleh. Alright, so 2014-2015, arrange the following alkenes in order of increasing boiling point. So tahulah increasing boiling point kita ada 3 factors. Molecular size, branching dan juga planar ataupun straight chain. Okay, so yang ni saya tak nak discuss ayat full. Saya just nak kita brainstorm siapa comes first. Okay, increasing boiling point yang paling tinggi. So first tengok dulu diorang punya size. 2,2-dimethyl heptane got how many carbon that makes up the parent chain? 7. 7. And then kita ada dimethyl, maksudnya one carbon, right? The branch. Ada 2 branch, is it? Yes. And then we have this heptane again, 7 carbon. But now we have only 1 alkyl group. So 1 carbon branch. Okay, lagi. Tetramethyl pentane. Pentane with the longest carbon of? 5. Lepas tu tetra maksudnya 4. ada berapa? 4 lah, 4 carbon. Yang semuanya branch. 1, 1, 1, 1 sebab ada 4 nombor. Okay, so 9. And then we have nonene. Nonene simply 9 carbon. Okay, so semua 9 carbon. So awak boleh kata yang molecular size dia orang samalah. Bezanya kat mana? Start pada branching, right? Yes. So awak boleh emphasize nonene with straight chain got the highest boiling point.
2244 tetramethyl got the lowest boiling point. Bagi tahu dulu yang ni sebab straight chain. Lepas tu cakap pasal van der Waals forces dia. Okay, lepas tu awak boleh cakap yang lagi tiga ni pula, diorang ni rendah. Rendah sebab apa? Sebab ada branching. Branching akan reduces the surface area. So branching, point yang kita boleh cakap. Okay, lepas tu awak emphasize 2244 tetramethyl nak guna warna apa pula? Okay, 2244 tetramethyl ni the lowest. Sebab apa dia the lowest? Sebab most number of branching. Most number of branching. Okay lah. Okay. Lepas tu yang bawah ni, monobrominations of propane. So monobrominations of propane gives a mixture of products. So bila sebut alkane undergo reactions dan dia cakap monobrominations, hanya satu saja bromin yang akan disubstitute dekat dalam tu. So kita tahulah kita nak buat free radical substitution. So very quickly about this, we have propane with 3 carbons, 1, 2 and 3 carbons, and then you react them with Bromine. yes, bromine with what With conditions? UV. Yes, and UV light. Okay, and UV light dapat nanti mixture of products sebab kita ada 2 conditions here. Satu ni, satu lagi yang ni. So boleh masuk antara dua ni lah. CH3, CH, CH3. Plus CH3, CH2, CH2. Tak muat. Tu kita ada VR. Ni kita ada VR. So that's your first answer. Determine the major product. Determine the major product. Not just bagi tahu dia major product. Bagi tahu zat sekali dia guna rules apa. So kita tentukan sekarang. Tapi ni tak ada rules kan? Tak ada. So bagi tahu je major product. Major product awak adalah this one. This is your major product. While the other one akan menjadi minor product. Okay, and then write the reactions mechanism involving initiations, propagations and termination steps for the formations of major product. Maksudnya last kali dapat produk ni. So buatlah initiation satu benda, propagation dua benda, terminations tiga benda. Okay, yang tu. Ada lagi ke? Boleh tengok sikit. Ni je yang ni. Combustions of alkane. So selain daripada haloginations, we also got combustion. So combustions, dia bagi awak statement, write the chemical equations when 2-methyl pentane. So always start with your 2-methyl pentane. 1, 2, 3, 4 and 5. Okay, lepas tu at carbon number 2 we have methyl, so CH3. So here we have CH3. Ni kita ada CH, CH2, CH2, CH3. Okay, kita ada dua case sekarang. It's either excess oxygen. Sekejap, saya buat. Kalau untuk excess oxygen, saya buat tadi tambah O2. Ni pun tambah O2. Tapi apa yang membezakan dia? Kalau produk with excess oxygen, kita dapat apa? H2O and CO2. Yeah, CO2 plus water. Kalau limited oxygen? Limited oxygen. CO and water. Okay, so sekarang dah balance ke? Belum. Belum. Okay, so sekarang try balance kan. C ada berapa ni? C ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So obviously ini pun 6, ini pun 6, right? Sebab diorang C sama. Okay, lepas tu hydrogen pula. Hydrogen kita sekarang 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So 14 ini sepatutnya 7, right? Kalau yang complete combustion? 7 betul. 7, betul. Lepas tu what will happen to your O2? Allahu Akbar. O2 awak berapa? O2 dapat berapa? 7 tambah 12? 19 kan? 19. Tapi sebab dia O2 19/2. So 19/2 O2. Okay, what about the limited oxygen? Balance kan dia. Hydrogen ada 14 juga. So letak 7 kan? Ya.
Okay, nak beza dekat mana? Bilangan O. Kalau 6 tambah 7 berapa? 13. 13. So, kita punya limited oxygen adalah 13 per 2. Okay, saya stop untuk kelas MS29 dekat sini. So, kita akan sambung dengan MS30. Okay, thank you MS29. Alright, so kita akan sambung. Kita akan sambung past year's question on 2014-2015. Okay, boleh tengok soalan tu. 2014-2015. Question number 6. Okay, sebab kawan-kawan awak dah buat yang sebelum-sebelum tu punya. So we'll start. So an alkyl halide maksudnya dalam alkane kita ada halogen with molecular formula C5H11Br. Dia hanya bagi awak molecular formula, tak bagi structure macam mana. Exists in various isomeric forms. Okay, disebut isomeric forms, it can be either chain, positional or functional group isomers. Okay. But then since we have only halogen attached to it, means tak adalah functional group isomers. It's either chain ataupun positional. Okay, you need to draw 3 isomers of secondary alkyl halide. Dia dah bagi tahu sini, awak punya alkyl halide kena ada secondary carbon untuk pegang the halogen. Okay, secondary alkyl halide maksudnya carbon bearing the halogen must attach to 2 alkyl group. Maksudnya satu lagi mestilah hydrogen. Itu yang kita kena keep dalam structure yang kita nak tentukan ni. Okay. Lepas tu, these are tu baru disambung. Jadi kita keluarkan dulu C5H11Br. Usually, for when drawing isomers, kita akan keluarkan the longest carbon chain, bagai-bagai tu. Tapi sebab dia dah letak syarat, kita kena jadikan ikut syarat tu. Okay, kalau case macam ni, kalau you ada simply straight chain, awak ada tak possibility untuk dapat secondary alkyl halide agak-agak? Let's say kita ada sini, Br. Dapat tak secondary? Dapat tak secondary agak-agak? Awak boleh tak yang ni secondary? Boleh. Boleh. Okay, sekejap saya tulis. Kita nak buat sekarang ni secondary alkyl halide. Isomers of secondary alkyl halide. Maksudnya carbon bearing the Br kenalah secondary carbon. Okay. Jadi kita ada sekarang, kita boleh keep yang ni CH3, CH2, CH2, CH, CH3. Okay. Lagi, daripada the secondary, dekat second carbon here, boleh tak kita gerakkan lagi by keeping the longest carbon chain the same? Boleh tak? Kita kekalkan carbon, the longest carbon chain is 5, but then kita gerakkan this Br pergi ke carbon lain. Boleh. Boleh. So kita gerakkan, let's say kita gerakkan ke sini. Kita gerakkan yang ketiga. Bila kita gerak kat 3, ni no longer CH2. Dia akan jadi CH2 kat sini. This is carbon number 3. So this is the second isomers. And then kita ada lagi satu. Sebab dia kata ada 3, right? 3 isomers. Maksudnya lain satu lagi, kita mungkin kena buat branch lagi. Jadi awak kena pendekkan dia lagi. 1, 2, 3, 4. Okay, mungkin awak ada dekat sini. Branch. Okay, maksudnya Br awak kat sini. Let's see. Br, this one you got CH3. CH3, CH, CH, CH3. Ada tak secondary alkyl halide kita? Ada. Ni secondary alkyl halide kita. Ni pun secondary alkyl halide kita. So kita dah dapatlah 3 secondary alkyl halide. Now, dia suruh buat apa lagi? These 3 isomers undergo dehydrohalogenation reactions. Okay, semua tiga-tiga ni dia akan undergo dehydrohalogenations. Dehydrohalogenations is the name of a reaction. What about its type of reaction? Boleh tak saya tahu apa type of reaction dia? Kalau dehydrohalogenation. Elimination reaction. Yes, so kita akan involve
elimination reaction. Bila sebut elimination involving alkyl halide, so kita akan dapatkan alkene. Okay, daripada tiga-tiga ni, bila dia orang undergo dehydrohalogenation, dia akan dapat alkene. Okay, so kita kena keluarkan all four products K, L, M dengan N. Okay, so yang ni kan awak kena label tau. Dia tak ada suruh label lagi. Okay, tak apa. Start pada produk je kena label. Okay. So daripada tiga ni kita tengok dia boleh buat alkene kat mana. From the, let's say saya bagi, okay, ni compound number 1, 2 and 3. Untuk dapat alkene, kita kena buat double bond. Bila dapat double bond, kita tengok neighboring carbon. You have this as your neighboring carbon. Kalau yang second ni pula, ada this as carbon. So, kita boleh buat double bond between carbon number 1 and carbon number 2, yang first one. Lagi kita boleh buat apa lagi? Awak beritahu, saya buat. Dah, senyap. Carbon number 2 and 3. Okay, sekejap So kita ada C, double bond kat sini, CH, ni tinggal CH2. Okay, sebab BR kita dah buang, so kita tinggal CH kat sini. CH. Alah, kejap. So we have H in here. So this one gonna be CH2. Ni adalah first product. Lagi, kalau in between carbon number 2 and 3, boleh tak buat? Boleh. Boleh juga. Okay, jap. Saya lupa lah nak label dia ni. Sat, ha? Ni, saya kecilkan sikit. Okay, sebab tu sini kita buat jap. Product of alkenes. Okay, product of alkenes kita ni yang pertama. Lepas tu kita boleh buat yang kedua between second and third carbon. Okay, so second and third, maksudnya sini kita ada CH3. Okay, we have CH, 2 double bond, carbon, hydrogen. 1, 2, 3. Ada CH3, CH, CH. 3, 4, 5. Okay, so this is the second one. Okay, kalau tengok dekat structure number 2 pula, dia boleh buat in between carbon number, kalau dari kiri pun 2 and 3, kalau dari kanan pun 2 and 3, right? So, perlu tak kita nak lukis lagi? Tak. Tak perlu, dapat jawapannya lebih kurang sahaja. Okay. Lepas tu, yang ketiga pula, tengok daripada yang ketiga ni, tengok neighboring carbon dia. Okay, bila kita tengok neighboring carbon, we have 1 and 2, is it? Okay, 1 and 2. Jadi bolehlah kita buat produk kat sini. Sebab tahu dapat 4 nanti. And dia berlainan sebab apa? Sebab kita ada branch dekat sini. Right, so awak akan dapat CH3, CH. So, kita buang H dia. C double bond C. H, CH3. So sini kita ada our alkyl group. The other one we have CH3, CH, CH3, CH, double bond, CH2. Okay, ni produk-produk kita lah. These are the 4 isomers. Tetapi tak habis sampai situ. Dia suruh awak labelkan K, L, M dengan N. Okay, so apa yang disuruh buat? Draw the structure of this product. Dah draw. Identify which product can exist as geometrical isomers. Okay, kita tentukan siapa yang boleh undergo geometrical isomers. Geometrical isomers is the other name for cis-trans isomers. Okay, so cis-trans isomers. Cis-trans isomers, dia kena obey the two criteria. What are the two criteria? The first one, kita ada apa? Kena tengok.
Kita ada apa? Restricted rotations of Carbon-carbon bond. yes, carbon due to carbon-carbon double bond. Okay, dah ada. And then kita tengok each of the carbon in your carbon-carbon double bond attached to two different atoms or group of atoms. Dekat setiap carbon tu ada benda yang berlainan. Awak check the first structure on the left. Dia boleh tak exhibit cis trans? No. No, cannot. Okay, kat sini no cis trans. Sebab apa no cis trans? Sebab the carbon dia pegang two hydrogens. Part ni. Ni dia ada dua hydrogen kat sini. Tak boleh lah. Okay, lepas tu the second one, boleh tak dia exhibit cis trans? Yang bawah ni. Boleh. Boleh, sebab apa? Dia ada different kan. Kalau yang ni dia ada CH3, CH2, dia ada hydrogen. Kalau yang ni dia ada hydrogen, dia ada CH3. So lain lah. So bagi tahu can exhibit cis trans. Okay, lagi kat sini pula. Cis trans tu geometrical isomer awak. Dia cakap geometrical. Ni boleh tak? Can or not? No. No cis trans sebab sama. Okay, lagi satu. Boleh tak? No. No. So, ada berapa je yang boleh exhibit cis trans? One. One only. Ha, macam tu lah. Okay, apa lagi dia tanya? And you need to explain. Bila nak explain ni, awak bagi tahu. Kenapa dia boleh exhibit cis trans? Kenapa? Has two different group attached at each carbon atom. Yes, so awak kena bagi tahu yang untuk exhibit cis trans tak boleh cakap yang tu je, kena cakap yang dia ada restricted rotations of carbon due to carbon-carbon double bond. Nombor satu. Dia tu kriteria lah. Lagi satu, bagi tahu carbon attached to two different atoms or group of atoms. Ada dua tu boleh dapat markah dua. Okay, saya tak tulis lain. Alright. Sekejap, saya nak ambil sekejap benda ni. Saya berhut sini, nanti susah. La ilaha illallah. Here. Okay, now dia cakap ozonolysis of K. Kita tak tahu lagi siapa K, siapa M, siapa N kan? Yeah. Tapi dia masih dia cakap ni. Dia kata sini for product K. Ozonolysis of K produces propanon and C2H4O. Okay, ozonolysis of K kita. Siapa K kita ni? Kita tengoklah produk apa dia dapat. C2H4O. So most likely C2H4O tu, silap. C2H4 bila number dia double, dia mesti ada double bond. Kan? Yes. C2H4O. C2H4. Okay, dapat dah terus CH3. Aldehyde lah. Okay, so dapat aldehyde dengan ketone. Okay, ozonolysis kita tahu dapat aldehyde dengan ketone. So awak kena keluarkan dulu. Kita tak tahu siapa K kita. So tulis K kita antara salah satu alkene tu. So undergo ozonolysis. Ozonolysis apa dia punya reagent? Apa reagent kita? Ozonolysis? O3, Yes, O3, zinc zinc, and water. water. Okay, good. So K kita alkene, kita tak tahu lagi tapi kita tahu produk dia. Keluarkan propanon adalah ketone, got carbonyl on them with 3 carbons. So CH3, CH3, right? Okay, plus with we have C2H4O belongs to aldehyde. CH3, C double bond O, H.
Okay, cukuplah C2H4 awak. So this is ketone. This is aldehyde. Okay, now you want to know what is your K. So kita tahu ozonosis, when you have the alkene, you undergo ozonosis reactions, you are going to cleave the bond, simply cleave and insert O. So kalau dia bagi produk, tengok kat mana yang kita nak sambung balik. Kat sinilah kan. So kalau ikutkan, awak kena ada 1, 2, 3 carbon. 1, 2, 3 carbons, and then we have double bond in here. Connected to it, we have this 1, 2, macam tu. So sepenuhkan CH3, CH, CH3, CH3. So kita tengok yang mana satu yang sesuai. So dekat sini we have exactly the same group attached to it. CH3, CH3, ada dua CH3. Lepas tu lagi satu kita ada CH3 dengan H. Okay. Yang mana satu K awak rasa? Yang ada dua CH3, lepas tu ada H, ada CH3. Which one belongs to your K? K yang mana? Yang nombor 3. Yang nombor 3. Yang 3 ni yang kanan ni lah. Ini ke K maksud awak? Ya. This one gonna be your K lah. So kita dah tahu ini K kita. So kena label dah sekarang ni. Kita ada K. Alright, write the chemical equations for this reaction. Awak dah buat belum chemical equation dia? Dah buat kan? Right. Chemical equation tu sekali dengan reagent semua je lah. Okay. Treatment of L. L pun kita tak tahu lagi. Treatment of L. L is one of our ni kan? Okay. Treatment of L with hydrogen bromide. Hydrogen bromide adalah HBr. Okay. Dia akan tambah HBr. Okay. Gives a mixture of P, Q and R. Okay. Undergo reaction. Dapat P. Dapat Q. Dapat R. Kita nak tentukan L. L dah cakap. L tu kena ada 3 produk to be formed. Okay, kita lukis balik. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, the first structure kita ada double bond dekat sini. CH3, CH2. And then we have this, kita keluarkan CH2, CH, CH2, is it? Yes. Okay, lepas tu bila awak tambah HBr, dia tak cakap pun ada peroxide tetap, kita akan follow Markovnikov. Hydrogen will be added to this carbon sebab with the most number of hydrogen, is it? Yes. Okay, means your carbon next to it will become the positive charge. Betul tak? The carbocation. Betul. Okay, if you try to rearrange to the next carbon, they will get the same stability of secondary. Okay, kalau sekarang ni secondary sebab ada 2 carbon attached to it. Kalau awak nak pergi tukar jadi carbocation kat tengah ni pun, sama tak dia punya stability? Keliling dia ada tak 2 carbon juga? Sama. Sama, jadi perlu tak buat carbocation untuk yang rearrangement? Tak. Tak perlu. Okay, settle part tu. Jadi, bila awak form carbocation dekat sini, awak possible untuk masukkan Br dekat sini. Kalau awak buat rearrangement sekalipun, maksudnya dia nak tukar jugalah tapi tak perlu pun, boleh masuk kat sini je jugalah. Kat sini boleh masuk Br. Itu faham? Tapi tak possible lah sebab dia dah tak dapat more stable. Patutnya dapat satu produk je lah. Lain lah kalau dia buat positional isomers. Itu clear? Faham. Okay, kiranya takkan dapat 3 lah. Okay? Right. Itu settle top part tu. Lepas tu, kalau kita ada another structure yang di mana carbon-carbon double bond awak dekat tengah pula kali ni. 3, 4, 5. Instead of carbon number 1 and 2, kita ada 2 and 3. Okay, sama juga case dia. Tapi sekarang kita ada hydrogen, hydrogen. Lepas tu yang lain tu CH3, CH2, CH3. Okay, kalau kita masukkan, kita pecahkan this double bond, awak akan dapat hydrogen masuk dekat sini. Boleh sana pun boleh kan? So kalau masuk ni positive charge kat sini, Br boleh attack kat sini, betul tak? Br boleh masuk kat sini. Okay, kalau dia masuk hydrogen dekat sini pula,
BR boleh masuk kat sini, betul? Betul. So bolehlah possible product awak 2. Tadi 1 ni 2. Dah dapat ke 3? Tak kan? Tak. Okay, kita tengok satu lagi structure. Satu lagi structure kita ada branch with the longest carbon chain of 4. 1, 2, 3, 4. Okay, kita ada satu chain kat sini. Lepas tu kita punya double bond kita kat hujung ni. Okay, kita kelengkapkan CH3, CH3, CH. And then we have CH kat sini, double bond CH2. Okay, bila kita nak add HBr, sama juga follow Markovnikov, hydrogen akan ditambah di sini, right? Ya. Okay, lepas tu dekat sini kita akan dapat positive charge of carbon, so carboxyl ion. Okay, awak tengok bila ada carboxyl ion, check for possibility untuk rearrange. Bila kita rearrange, bila kita rearrange awak, masih dengan Ya, saya? Miss. Okay, awak akan dapat carboxyl ion dekat sini pula, right? Ya. Ya. Yes, itu carboxyl ion ni untuk dapat major product. Tapi bila kita cakap minor, dia boleh je lah masuk mana pun sebab dia mixture jugalah. Sebab itulah kita boleh tengok possibility produk masuk kat kanan, kiri dan bawah ni. Kat antara tiga ni. Sebab dia yang carboxyl ion ni untuk major product. Kalau dia rearrange pun. Tapi sebenarnya selagi mana dia functional group, dia boleh buat positional isomers kan. Tu maksud dia. Sama juga yang macam tadi. Walaupun kita kata BR masuk dekat sini, tetapi kan dia kan boleh buat positional isomer, sebab tu boleh juga masuk dekat sini. Tu maksudnya. Faham ke? Faham. Dia dapat 3 juga, tapi kiranya yang dia akan favor yang boleh dapat carboxyl ion possibility 3 ni lah. So ambil lah yang ni. Clear? Clear. Okay. So dari sini kita tahu this gonna be our L. Okay, apa lagi soalan dia? Treatment of L with hydrogen bromide give a mixture of PQ and R. Draw the structure PQ and R, label the major product and write the mechanism for its formation. Siapa major product dalam kes ni? Dalam kes ni pula, sorry. Dalam kes ni kita tahu ni L kita. Kita buat dia punya produk. Betul bagi tahu dia punya major product apa. Sekejap. Tadi kita ada double bond. Okay. Ni L kita buat di atas balik. Okay. Ni L. Kita nak react dengan HBr ni. Dapatkan PQNR. No. Okay, so nanti awak dapat PQNR awak apa? So P kita ambil balik benda ni. Okay, P kita sekarang 1, 2, 3, 4. Okay, awak ada CH3. Mungkin dia boleh masuk BR kat sini. Atau awak ada lagi tambah 1, 2, 3, 4. Yang ada CH3. BR masuk kat sini pula. Atau awak ada satu lagi. 1, 2, 3, 4. CH3. BR masuk kat sini. So penuhkan CH2, CH, CH2, CH3. CH3, CH, CH, CH3, CH3, CH2, CH3. Okay, kita tengoklah stability of your alkyl halide. Kalau yang ni kita ada tertiary alkyl halide. This is secondary. This is primary. So who's going to be the major product? The first. Paling atas. The first one, this gonna be the minor. This gonna be the minor product. Okay, kita kena buat mechanism untuk this major product. Okay, jom kita buat major product, dia punya mechanism. Kejap, kita tambah buku surat.
Okay, mekanism kita. Kita start dengan apa? Kita start dengan structure dia lah. CH3, C. CH3, H. CH double bond, CH2. Okay, 2, 3, 4. Right, iaitu kita akan react dengan HBr. Siapa nucleophile dalam kes ni? Alkene or HBr? Alkene. Alkene. So alkene akan jadi dia punya nucleophile, dia akan attack lah. So kita attack, ambil satu hydrogen, masuk dalam ni. Bila masuk, dia undergo reaction sekarang, kita akan dapatkan carbocation. CH3, C, CH3. Lepas tu kita ada H here. So C. H dah masuk dekat carbon nombor 1, right? Okay, H masuk kat situ, maksudnya dekat sini lah kita ada kita punya carbocation CH3 masuk. Carbocation kita kat sini. Right, lepas tu carbocation kita sekarang secondary carbocation. Kita boleh kan dapat tertiary, macam mana kita nak dapatkan tertiary kita? Kita nak buat rearrangement jenis apa? Look for your adjacent carbon. To get a more stable carbocation, kita akan bergerak ke sini. Tengok kat dia ada apa. Kita ada both hydrogen dengan metal. Kita nak gerakkan siapa yang senang? Hydrogen. Hydrogen. Okay, untuk show the mechanism, kena show the movement of this hydrogen. So show the bond lah between dia orang. H dan juga this bond. Okay, apa yang kita akan buat? Kita akan apply 1,2 hydride shift dengan cara gerakkan bond ni pergi ke carbon. Okay, so this is what we call 1,2 hydride shift. Okay, awak gerakkan hydrogen ke sebelah. Okay, nanti kita akan dapat CH3, C, CH3, and then we have our CH2, CH3. Now kita punya carbocation dah berubah tempat ke sini. Dia dah jadi daripada secondary tukar jadi tertiary. Okay ke? Okay. Lepas tu, kita sekarang aim kita nak masukkan Br. Kita dah ada belum electrophilic site on carbocation here? Dah ada ke? Electrophilic site tu maksudnya area yang kurang elektron. Dah ada belum atas ni? Electrophilic site kita? Ada. Dah, so kita akan attack dengan nucleophile. Nucleophile kita adalah comes from Br minus tadi yang dah pecah dengan hydrogen. So this Br carry the negative charge will be the nucleophile. The lone pair will be the nucleophilic site, attack this carbon. Okay, once they attack the carbon, they will form our designated product of CH3, C, CH3, and then we have Br attached to it, then we have CH2, CH3. So this is our major product. Okay, ini adalah mekanisme dia. Lagi soalan cakap apa? Suggest the product formed when L is reacted with hydrogen bromide in the presence of hydrogen peroxide. So if we have this L react with HBr as well, but then in the presence of hydrogen peroxide, what will happen to the product? Dia akan dapat apa? Hydrogen sepatutnya masuk dekat karbon yang banyak hydrogen, nanti dia akan jadi terbalik lah, betul tak? Betul. So awak keluarkan balik lah dia punya ni, tapi daripada L lah, daripada L kita sebab dia kata suggest the product, satu je produk dia, so ikut je lah. Sebab kita tak belajar yang halogenations in peroxide, jadi awak tak perlu buat rearrangement, tak perlu consider rearrangement. So produk kita CH3, CH, CH3, C. Okay, kat hydrogen ni kita akan masukkan hydrogen, right? CH2. Dia terbalik dengan yang tadi. Lepas tu dekat CH yang hujung ni kita akan masukkan Br. Okay, itulah produk dia.
product form. Okay, habis dah untuk soalan ni. Oh, kita ada lagi 20 minit. Okay, next one. Saya nak skip lah yang ni, boleh tak? Tapi kita just saya nak skip lah, soalan ni senang. Okay, saya skip Okay. This one. Saya suka yang ni. Okay, given to you the reaction scheme. 2-ethyl 1-pentene. Mana 2-ethyl 1-pentene? Oh, dia ni. Terlari lah ni. Okay, macam tu. 2-ethyl 1-pentene. Betul ke ni? Sekejap 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 1-pentene, 2-ethyl. Right. With several reagents are shown below. Draw the structures of B, C, D, and E. Okay, look at this alkene to start with. And then you're given this reaction scheme, kita kena tentukan apa produk dia. Okay, we'll start with A. What's A? A tak ada. Terus A, this one. So ni adalah A. Oh, ni lah A. Okay. Ini A. Okay. So this A nak dapatkan B. Apa tu B dia? Tertinggal ke soalan ni? Dia punya benda. Ini 2000 apa? 15-16 15-16 tadi? 15-16. Kita tengok soalan ni. Oh, saya rasa dia tertinggal lah. B ni dia nak tambah hidrogen je. Hydrogenations. Dia tambah hydrogen gas and catalyst of PP or palladium. Okay, so kita buat B. Kalau kita nak tambah hydrogen gas, hydrogenations. So kita akan dapat produk macam mana? Dekat carbon-carbon double bond nak tambah apa? Tambah H. Tambah H. So sama je lah, awak akan dapat apa? Sekejap, longest of 5 carbon, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, and then at carbon number 2 we have ethyl. Penuhkan saja dia punya hydrogen. So what is the name of this compound? Can you please tell me? Apa nama dia? Bila dah tambah hydrogen? 2-methyl. Methyl? 2 ethyl. Okay. Ethyl pentane. Okay, good. Right. Okay. When we react this alkene with HBr only, dia tak cakap pun ada peroxide ke apa, kita akan tambah hydrogen dekat mana? Carbon number 1 or carbon number 2? Number 1. Number 1. So 1, 2, 3, 4, 5. So we have this ethyl. Okay, and then carbon number 1 will accept the hydrogen, means dia akan jadi CH3. Lepas tu dekat sini kita akan tambah Br. So the rest akan jadi CH2, CH2, CH3. Okay, the name nanti akan jadi apa? Instead of having 2-ethyl pentane, we got another substituents here. At carbon number 2, we have Br. So 2-bromo, 2-ethyl pentane. Okay, next one. From this alkene to react with bromine in water, means we want to add, dari bromine kita nak tambah Br, dari water kita nak tambah H. OH, bukan H, OH. So between Br and OH, siapa yang akan ikut macam Markovnikov? Br ke OH? Br. Br. So kita akan masukkanlah Br tu kat banyak hydrogen kat mana. Jadi hydrogen banyak dekat carbon number 1. So bila carbon number 1, awak akan dapat CH2, Br. The rest belongs to hydrogens, and hydrogens. Okay, next. This Br2 added in inert solvent. So awak akan masukkan simply 2 Br dekat dua-dua carbon. 1, 2, 3, 4, 5. So we're gonna get Br in here
as well as here Br. Oh, lupa pula. Sekejap. Tidak ada methyl dekat ethyl dekat carbon number 2. So here we have Br. Here is CH2, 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 CH3. This gonna be your E. Okay, settle for the first question. Suggest an alkyl halide and suitable reactions conditions to produce A. Okay, kita tahu sekarang A kita adalah alkene. Okay, A kita adalah alkene. Preparations of alkene involve two reactions. Sama ada you eliminate hydrogen and halogen ataupun awak eliminate water. Okay. Tapi dia cakap sekarang suggest an alkyl halide maksudnya akan involve dehydrohalogenations or dehydrations. Dehydrohalogenation. Hydro. Yes, Halogenation. dehydrohalogenation. So, dia minta awak, yes, suggest alkyl halide dan juga reactions conditions. In other words, awak bagilah dia punya chemical equation. Dalam tu ada alkyl halide, ada reagent juga. Okay, jadi awak nak buat macam mana sekarang ni? Awak boleh suggest, okay, sebab dia kita tak tahu dia nak remove dari mana, sebab kalau remove kita tak ada pun kata dia akan dapat major ke minor product. Memang dapat Shazaf, tapi kira ni tak kisah mana. Okay, kita tengok dekat sini. Carbon-carbon double bond, sepatutnya satu ada H, satu ada Br. Ambil lah salah satu. Kita boleh ambil ni juga kan? Ni boleh ke tak? Kita awak gerakkan dia. Mana lagi boleh? Yang ni pun boleh kan? Yeah. Awak nak gerakkan Br kat sini pun boleh. Awak letak Br kat sini pun boleh. So dia ada 4 possibilities lah. Dekat, yes. Ada a few possibilities. So letaklah mana Jadi kita suggest asalkan kita dapatkan the carbon-carbon double bond at carbon number 1 and 2 tu. Sebab dia kata nak prepare this alkene. Okay, reactions conditions. Bila kita nak remove alkyl halide, dia bawa characteristic of acid. Jadi kita akan provide with, apa dia punya reactions condition lagi? Kalau acid kita contract acid. Yes, what is your conditions there? Perlu ada apa? Reflux. KOH in ethanol together with reflux. Okay. Right. Soalan 2 habis. Okay, reactions of A with cold dilute alkaline cheminophore solutions can be used as a confirmatory test for alkene. So dia minta awak name the test, state the observations and draw the structure of product. In other words, instead of comparing alkene and alkane, now they want you to only give information about the alkene. Bila alkene undergo this reaction, dapat side product apa, dapat produk apa, what's the observations. Okay, jadi kita pun kan buatlah macam mana kita nak start. Dia minta name of test kan. What is the name of test when you have this cold dilute alkaline cheminophore solution? Bayer's test. Bayer. Yes, so bagi tahu name of test is Bayer's test. Okay, name of test is Bayer's test. Okay, the chemical equations. So chemical equations kenalah start dengan awak punya alkene. 1, 2, 3, 4, 5. Double bond in between carbon number 1 and 2. At carbon number 2 we have CH2, CH3. Means the rest belongs to hydrogens. So we have hydrogens in here as well as here. Okay, and then Bayer's test involve cold alkaline cheminophore. So how do you write your cold alkaline cheminophore? KMNO4 Cheminophore. minus Yes. Dilute OH minus sebab dia alkaline lagi. Cold conditions, right? Okay, bila masuk this reagent, kita akan dapat what kind of product, what kind of compound yang kita akan dapat? Kita dapat compound diol. diol. Okay, good. Set. Diol compound. God means ada 2 OH attached to it. Masuk kat mana? Masuk kat double bond awak lah. Okay, so you have this product. Kita buang dia punya double bond. Kita masukkan satu OH, satu lagi pun masuk OH.
Okay, settle. Lepas tu kita ada byproduct. Okay, byproduct sebab kita adalah chemical test kena ada byproduct. Byproduct kita is MnO2 precipitate. Okay, so kena lengkap bila minta chemical test kena lengkap. So what about the observations? How many observations dalam Bayes test ni? So, 2. Okay, what is the first one? Purple. Yes, purple color of chameleophore solutions decolorize. Satu lagi. brown precipitate form. Yes, brown precipitate form. Soalan ni dia tak minta awak distinguish, dia minta awak nyatakan saja. Sebab tu kita tak buat untuk alkene. Mana-mana alkene ke apa. Okay. Habislah untuk soalan ni. Alright. Okay. Buat sikit lagi lah. Okay, question number 6 kita habiskan yang ni. Acid catalyst dehydrations of 2-pentanol. Okay, this 2-pentanol starts dengan 2-pentanol. 5 carbon as the longest chain. And then 2-pentanol means OH is located at carbon number 2. The rest is hydrogen. Okay, and then they gives a compound undergo acid catalyzed dehydration. Maksudnya kita nak guna apa dalam ni? Apa kita punya? Yes, concentrated H2SO4 with the presence with the conditions of apa? Heat. Okay, so kita akan dapatkan alkene. Alkene kita ada dua jenis, satu V, satu W. Okay, so nanti kan bila kita remove ni, kita nak remove water tau. Bila kita nak remove water, hydrogen and OH. So kita akan remove this OH. Means nanti ni akan dapat positive charge carboxyl ion. So from your carboxyl ion, tengok neighboring carbon. The hydrogen will be eliminated from either one of these carbon. Jadi sebab tu awak dapat possible product ada dua. So kita ada CH3, CH2, CH2. Kalau kita buat in between carbon number 1 and 2, awak akan ada C double bond. CH double bond CH2. This is going to be the first product. And then the second product, you form double bond in between carbon number 2 and carbon number 3. H double bond CH, CH3. Make sure number of carbon and hydrogen tally with your molecular formula. Okay. Then dia cakap compound V. We don't even know yet which one of these two structures belongs to compound V. Dia cakap compound V exhibit geometrical isomerism. In other words, the cis trans isomers. Look at both isomers here. Okay, siapa yang boleh exhibit geometrical isomerism? First, untuk exhibit geometrical isomers, kena ada restricted rotations of carbon. Here we have double bond. And then, look at each carbon. To which atom do they bonded to? Jadi kat sini kita ada dua hydrogen. Boleh tak dia exhibit cis trans isomers? No. No. So kita bagi tahulah, oh kat sini no cis trans. Maksudnya no geometrical. No geometrical isomer, ikut dia punya term. No geometrical isomer. What about the other one? Check. Do you have two atoms or group of atoms attached to each carbon? Yes. Yes, so kita ada dua. Jadi boleh tak kita kata, yes, this structure will exhibit cis trans isomers? Yes. Yes. So kita tulislah exhibit geometrical isomers. Ni lagi apa dia suruh buat? Oh, maksudnya, satu lagi. Bila dia boleh exhibit, bagi tahulah dia ni adalah V kan? This is V. Maksudnya lagi satu belongs to W. Okay, bila dia dah bagi tahu huruf, awak kena label. Awak tak label, kita tak menjawab soalan. Walaupun ada structure betul. Okay, ozonolysis of compound V. So kita tengok compound V kita sekarang. Okay, kita salin balik compound V kita. CH3, CH2, CH, double bond, CH, CH3.
Okay, they undergo ozonolysis. Ozonolysis kita ada ozone and also zinc and water. Okay, so ozonolysis, you need to cleave the bond. You cleave the bond, and where did you cleave the bond? You simply insert oxygen. Okay, so now kita tengok attached to this carbon double bond, you have hydrogen attached to it. In ozonolysis, kita ada two possible product. It's either kita boleh dapat apa dari ozonolysis? Ketone and Ketone. Ketone and aldehyde. Since both carbon got hydrogen attached to it, will they form ketone? No, dia No. hanya akan add aldehyde. Jadi kita tengok ozonolysis of compound V produces ZNAA. Tak tahu pula ZNAA siapa, keluarkan je dulu. So kita ada dua-dua aldehyde, tetapi our aldehyde now got different number of carbon. One got 3 carbon, C double bond O H. Another one kita ada CH3, C double bond O, and then kita ada hydrogen. So 3 carbon and 2 carbon. 3, 4, 5. Okay. Lepas tu dia kata V dengan Z dengan AA. Draw the structures of V and W. Okay, kita dah lukis. Identify the major product and explain your answer. Okay, major product antara V dengan W. Siapa major product? Siapa major product? V. V. Sebab apa V major product? Dia suruh explain. Kenapa dia major product? Tengok alkene kita guna rule apa? Shazia cakap apa? Karbon yang stabil. Karbon yang stabil? Tak, Shazia cakap alkene yang menjadi major product adalah alkene yang highly substituted, banyak substituent. Jadi tengok dekat carbon double bond awak, berapa banyak alkyl group attached to it. Kalau dalam W kita hanya ada satu sahaja alkyl group Z. Yes. Kalau dalam V kita ada dua yang highlighted in red tu. Jadi dia major product lah bagi tahu yang according to Shazaf's rule, awak punya major product is based on the number of kiranya more substituents attached to it lah. That's why dia adalah major product. Okay, apa lagi? Draw structure, identify major product, explain dah. Draw geometrical isomers of V. Okay, dia suruh awak lukis geometrical isomers, means lukislah cis and trans dia. Kalau cis and trans, fokuskan pada carbon-carbon double bond. Okay, kalau cis kita ada dua-dua sama atas, same group, bawah tu CH2, CH3. Yang lagi satu kita ada CH3. So this is what we call cis. Kalau trans kita ada C double bond C, one hydrogen up, one hydrogen down. So here gonna be our CH2, CH3, and then here we have CH3. So this is our trans isomers. Alright. What else? Write the mechanism for the dehydrations of 2-pentanol. Okay. Dehydrations of 2-pentanol yang awak buat sendiri lah. Dehydrations tu sepatutnya apa dulu first step dia? Kita nak buat apa lah? Dehydrations, dia nak buang. Dehydrations, nucleophile kena masuk dulu. Okay, yes. Nucleophile masuk, the concentrated H2SO4 tu. Bukan. Macam mana dah? Start dengan apa dulu awak? This is dehydrations kan? Ke dehydrohalation? Dehydrations kan? Okay, dehydrations betul lah. Oxygen on the alcohol yang akan takes up the hydrogens from the concentrated H2SO4. Nanti form carbocation and the flow proceeds lah. Okay, lagi apa? Draw the structure of ZNA, AA. Dia tak kata pun ZNA ke apa. Awak label je lah. So awak tulis. Ini adalah Z. Ini adalah AA. Lain lah kalau dia cakap Z akan further react untuk dapat apa. Kalau dia further react untuk dapatkan something, kena hati-hati. Z dengan AA tak boleh simply label.
Okay, lepas tu yang bawah tu awak belum belajar. Yang reactions equation ozonolysis of V kita dah buat kan. So this is V of V. Kita dah buat ozonolysis. So kita dah jawab part A. By using suitable alkyl halide, show how 2-pentanol can be synthesized via a Grignard reagent. Ni kita akan belajar dalam chapter 7 dan juga chapter 8. So we have this 2-pentanol untuk dapatkan alcohol 2 dah guna Grignard reagent. Okay. Right, itu sajalah. Itu saja untuk hari ni, Wak. So kita stop until 2015, 2016. Okay, Assalamualaikum everyone. Thank you. Thank you, Miss.